أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم احييكم بتحيه الاسلام تحيه طيبه مباركه من عند الله تعالى السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين على سيدنا محمد وافضل الصلاه واتم التسليم على أفصح من نطق بالضاد وأتم التسليم على آله وصحبه أجمعين باسم إدارة التعليم بولاية قدح الأمان وإدارة التعليم المنطقي بمنطقة كبانبسو أرحب بكم أجمل الترحيب وأشكر لكم ودوركم الكبير الذي يتم حقيقة عن اهتمامكم بالدراسة اللغة العربية أسأل الله أيامكم بكل الخير وشكرا لكم على تكرمكم وتفضلكم بالمشاركة معنا في هذا اليوم كما أتوجه بشكر الجزيل لمنظمين هذا البرنامج لتنظيم هذا الحدث مهم جدا جدا Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah bersyukur uh, kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan izin dan limpah kurnia kita dapat sama-sama uh, melaksanakan satu lagi program ataupun webinar uh, pada pagi ini yang bertajuk uh, panduan kecekapan pengendalian kem bahasa Arab secara virtual berasaskan uh, model EEEC dan 6 uh, Apabila itu model IEC dan NAMPIN yang akan dikupas ataupun akan diterangkan oleh ahli panel khas yang kita jemput pada pagi ini insyaAllah. Dan sebagai makluman, tuan-tuan dan puan-puan, rakan-rakan guru, para penonton yang dikasih sekalian, pengajur pada hari ini ialah Jabat Pendidikan Daerah Kupang Pasu, Uh, dan uh, kerjasama daripada Setiausaha Panitia Pendidikan Islam Jabatan Pendidikan Daerah Aman uh, dan juga uh, rakan strategik kita Kesatuan uh, Kemahasaan uh, Guru-guru Agama Malaysia Barat uh, cawangan Kedah selaku penganjur uh, bersama program webinar kita pada pagi ini kami di barisan uh, Rustia uh, mengalu-alukan kehadiran uh, semua para penonton uh, yang memilih uh, untuk bersiaran uh, bersama-sama dengan uh, kami pada pagi ini insyaAllah Saya moderator anda Ikhwan bin Zainuddin daripada Jabatan Perikanan Kedah Darul Aman InsyaAllah akan Bertindak sebagai moderator Webinar kita pada pagi ini Dan insyaAllah kita jangkakan Program kita pada pagi ini Akan berlangsung selama 2 jam InsyaAllah Yang berusaha Tuan Haji Mahathir bin Ismail Pegawai Pendidikan Daerah Jabatan Pendidikan Daerah Kupang Pasu uh, Yang berusaha, yang berbahagia Profesor Madia Dr. Kasih binti Abu Bakar Pensyarah Pusat uh, Kajian Bahasa Arab dan Tamadun Islam Dari Universiti uh, Kebangsaan Malaysia Selaku uh, panel kita yang pertama pada pagi ini uh, Dr. Suhaila binti Zailani Pensyarah Kanan Pusat uh, Kajian Bahasa Arab dan Taman Islam Dari Universiti Kebangsaan uh, Malaysia Ustaz Muhammad Zamri bin Mahmud Penolong Pejabat Pendidikan Daerah Pendidikan Islam uh, Dari Pejabat uh, Pendidikan uh, Daerah Kubang Pasu Seterusnya sahabat saya Ustaz Akmal bin Ahmad uh, Penolong uh, PPD Pendidikan Islam uh, Dari uh, PPD Kubang Pasu Jadi Alhamdulillah Uh, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan izin dan limpah uh, kurnia sekali lagi kita dapat uh, meneruskan uh, siri webinar kita uh, pada pagi ini saya terlebih dahulu mengalu-alukan kehadiran Yang Berusaha Tuan Haji Mahathir bin Ismail pegawai PPD uh, Pejabat Pendidikan uh, daerah Kubang Pasu dan uh, barisan uh, panel uh, yang kita jemput khas uh, pada pagi ini Profesor Madia, Dr Kasih dan uh, Dr Sahila. Terima kasih uh, yang berbagaian Prof dan Doktor atas kesudian uh, memenuhi jemputan untuk uh, seri webinar kita pada pagi ini. Uh, jadi tuan-tuan dan perempuan, uh, para penonton yang dikasihi sekalian uh, bagi uh, memula dan memulakan majlis kita, seri webinar kita pada uh, pagi ini, marilah sama-sama kita memohon keberkatan daripada Allah SWT Mudah-mudahan perjalanan webinar kita pada pagi ini berjalan dengan baik dan lancar seterusnya mencapai objektif ataupun matlamat yang telah kita tetapkan ataupun kita gariskan bersama-sama insyaAllah. Dengan itu, saya menjemput dan mempersilakan al fadil Ustaz Muhammad Zamri Mahmud, pegawai PPD Jabatan Pendidikan Daerah Kubang Basu untuk memimpin bacaan doa فليتفضل مشكورا ومأجورا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم إنا نسألك من فضلك العظيم وخيرك العميم يا جواد يا كريم اللهم افتح لنا أبواب الخير والتيسير وسد عنا باب الشر والتعصير اللهم اجعل لنا من كل هم وغم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل فاحشة سترا وإلى كل خير سبيلا Segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala Tuhan sekalian alam. Selamat dan salam ke atas الله besar Nabi Ke atas keluarga serta para sahabat baginda sekalian. Allahumma ya karim ya wajud, kami merafa'kan kesyukuran di atas keizinanmu sehingga memungkinkan kami menyertai webinar panduan kecekapan pengenalan kem bahasa Arab pada pagi ini. Allahumma ya karim ya aziz, kunyakalah kami lisan yang lembut basah mengingati dan menyebut namamu, hati yang penuh segar mensyukuri ni'matmu serta badan yang ringan menyempurnakan ketaatan kepada perintahmu. Kebangkanlah lembayung rahmatmu kepada kami, ibu bapa keluarga dan anak-anak kami. Ya Allah, ya Ghani, ya Hamid. Jadikanlah kami orang-orang yang mendengar kebaikan, lantas bersegera melakukannya. Dan jadikanlah kami orang-orang yang mendengar dan mengetahui keburukan, lantas bersegera meninggalkannya. Ya Allah, ya Farjal Hammi, wa ya Kashifal Ghammi. Tambahkanlah kepada kami kecintaan kepada segala kebaikan. Jadikanlah kami orang yang istiqamah dalam menabur bakti dan membangunkan umat masyarakat, bangsa dan agama. Seterusnya, jadikanlah negara kami sebuah negara yang mendapat limpahan rahmat dan ni'mat di sisimu. Kekalkanlah keamanan dan kemakmuran negara kami sepanjang zaman. Ya Rab, irham abdan nadaka wa lahu siwaka. Allahumma srif al wabai wal bala. Allahumma ja'al jam'ana haza ja'an marhuma. Wa tafarruqna min ba'anhi tafarruqan ma'asuma. Wa la taj'alillahumma fina. ولا معنا ولا من يسبعنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين جزاك الله خير الجزاء لفضل الأستاذ محمد دمري محمود من إدارة التعليم المنطقي di membentika Kubang Pasu. Terima kasih eh, majlis ucapkan kepada Fadhil Ustaz Muhammad Zamri Mahmud atas uh, pimpinan uh, bacaan uh, doa sebentar tadi. Uh, Mudah-mudahan uh, webinar kita berjalan dengan baik dan lancar. Mudah-mudahan webinar kita pada pagi ini mendapat pimpinan dan uh, hidayah uh, daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Meneruskan uh, tutur acara majlis uh, ataupun webinar kita pada pagi ini, majlis uh, dengan uh, sukacitanya menjemput dan mempersilakan Tuan Haji Mahadir bin Ismail, Pegawai Pendidikan Daerah Pejabat Pendidikan Daerah Kuala untuk menyampaikan ucapan alu-aluan sempena webinar kita pada pagi ini. Kepada tuan majlis mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Uh, uh, terima kasih Tuan uh, Rikwan, Tuan Zahidin, Tuan Mekarah, Tuan Tuan Pendidikan Islam, Tuan Jabatan Pendidikan dan Kristah dan Ustaz Zamri yang membacakan doa tadi. Uh, yang saya hormati uh, Profesor Madya Dr. Kasih binti Abu Bakar, uh, pencerah Pusat Kajian Bahasa Arab dan Tabudu Islam Universiti Kebangsaan Malaysia. Uh, yang saya hormati Dr. Suhaila binti Zailani, Malaysia uh, yang saya hormati Puan Masni Abdullah, Pembalasan PPD Sektor Pembelajaran, PPD uh, Kumpang Pasu, Ustaz uh, Zamri, Muhammad Zamri bin Mahmud, penolong PPD Pendidikan Islam, Ustaz Akmal, uh, juga penolong PPD Pendidikan Islam, jabatan pendidikan daerah Kumpang Pasu, rakan-rakan uh, saya dari de pre-run. Warga daerah Kubang Pasu untuk merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih khususnya kepada Profesor Madia, Dr. Kasih, Dr. Bakar dan juga Dr. Suhaillah yang dilalani atas kesedihan tuan-tuan puan tuan -tuan berdua untuk hadir bersama kami berkongsi ilmu yang sangat besar manfaatnya kepada anak-anak dan juga seluruh warga pendidikan daerah Kubang Pasu. dalam konteks daerah Kubang Pasu, tuan profesor dan sudah maklum uh, dari segi prestasi pencapaian bahasa Arab di daerah kelompok ini uh, berada pada prestasi yang, yang baik. Uh, namun dalam konteks penggunaan amalan bahasa ini dalam kelas dan juga kesukuran uh, masih berada dalam uh, kita kata perlu penambahbaikan. Dari segi prestasi pada tahun 2020 SPM kita memang terkesan sedikitlah dari segi kualiti pencapaian uh, mata pelajaran sama ada pendidikan Islam dan juga bahasa Arab. Memang terkesan dan semua sedia maklum uh, ekoran daripada uh, ramai anak-anak kita terpaksa berada dalam uh, PDPR dan sebagainya dalam tempoh yang agak lama uh, terkesan itu bermaksud dari segi kualiti dari segi kuantiti uh, berada pada tahap yang tetap tahap baik cuma dari segi kuantiti uh, dari segi kualiti itu agak terkesan ekoran daripada senario ataupun pandemik yang kita lalui uh, apapun uh, saya nak ucap tahniah terima kasihlah kepada Universiti Islam sama ada di JPN ataupun di PPT yang telah bersungguh sungguh berjuanglah memastikan melalui pelbagai modul yang disediakan di peringkat JPN dan juga support ataupun disokong oleh JPN. Jadi komitmen uh, ini telah pun sebenarnya telah pun berjaya uh, mempertahankan prestasi kita walaupun terkesan dari segi kualiti yang memang kita dah dah dah, dah kita kata dengan senario yang ada tu uh, memang uh, agak juga lah kita, jas, kita dalam konteks uh, kualiti pencapaian. Namun begitu, bagi program ini, tuan-tuan dan puan sebagai satu usaha untuk memperkasakan penggunaan bahasa Arab. Uh, Kerana bahasa Arab ini diajar sejak daripada tahun 1. Dan saya berharap uh, program ini akan dapat bimbingan dan panduan kepada rakan-rakan guru kita untuk mewujudkan suasana ataupun uh, baiklah pembelajaran bahasa Arab. Uh, khususnya di, di waktu PDP uh, ataupun dalam konteks komunikasi seharian anak-anak. Dan uh, kita juga berharap melalui webinar ataupun kongsian yang disampaikan oleh Profesor dan juga Dr. Suhaillah ini kita akan dapat menggalakkan guru-guru kita untuk menggunakan bahasa Arab ini sebagai bahasa percukuran utama khususnya pada waktu berlangsungnya PDPC ataupun PDPR dilaksanakan oleh rekan-rekan guru dan juga amalan ini diperluaskan kepada anak-anak kitalah yang mengikuti mata pelajaran bahasa Arab. Jadi tuan-tuan dan perempuan saya lagi lah meragamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada pasukan pendidikan Islam di peringkat JPN di peringkat pendidikan Islam Ustaz Zamri, Ustaz Akmal dan juga terima kasih khususlah kepada Profesor Madia Dr. Ahmad Ahmad, kanan Ustaz Kajian Bahasa Arab Islam yang sudi berkongsi, berada bersama kita pada pagi ini dan saya berharap semua warga guru, warga anak-anak yang berada bersama kita dapat memanfaatkan menempa sepenuhnya peluang ini yang bukan mudah untuk kita dapat uh, memperoleh kepakaran daripada dua orang pakar dalam bahasa Arab ini. jadi saya ucap terima kasih banyak-banyak Puan -banyak, uh, Profesor, terima kasih banyak-banyak uh, Doktor atas kesudian bersama kami berkongsi ilmu uh, khususnya dalam bahasa Arab, bahasa Al-Quran kita ini. Jadi sekali uh, lagi lah saya ucap terima kasih kepada semua warga maya, rakan-rakan guru dan juga anak-anak uh, yang dapat bersama dalam sesi kita, webinar kita pada pagi ini. Dengan kata-kata itu, saya sudahi dengan Nusra Taufiq wa Hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi tuan-tuan dan puan-puan ucapan alu-aluan dan harapan daripada Tuan Haji Mahathir bin Ismail, Pegawai Pendidikan Daerah, Pejabat Pendidikan Daerah Kupang Pasu. Berkaitan dengan penganjuran webinar kita pada pagi ini, majlis merakamkan ucapan setinggi penghargaan dan terima kasih. Jadi tuan-tuan dan perempuan yang di Hormati dan rahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian. Insya-Allah seri webinar kita pada pagi ini akan teruskan dengan pengisian oleh panel kita yang pertama iaitu uh, Profesor Madia Dr. Kasih Abu Bakar uh, Dan diikuti dengan panel yang kedua oleh Dr. Suhaillah uh, Kedua-duanya daripada uh, jemputan kita ini Daripada Pusat Kajian Bahasa Arab dan Tamadun Islam Universiti Kebangsaan uh, Malaysia Jadi tuan-tuan dan puan-puan, uh, para penonton yang dihormati sekalian uh, Walaupun uh, kita telah mendengar kemarin yang berhormat, yang berhormat Perdana Menteri telah mengumumkan beberapa pengumuman termasuk pada hari ini berkaitan dengan semua rakyat telah boleh merentas negeri dan juga merentas negara tetapi kita tidak ada satu jaminan yang mana para pelajar Uh, walaupun uh, ada sesekolah yang telah uh, memulakan uh, sesi persekolahan uh, tetapi tidak ada satu jaminan uh, daripada Yang Berhormat Menteri sendiri berkaitan dengan apa, program secara bersemuka ataupun secara fizikal yang kita boleh laksanakan di sekolah. Jadi untuk itu tuan-tuan dan puan-puan pembentangan pada pagi ini sangat penting, sangat pertepatan ataupun merupakan saya boleh katakan satu langkah yang terbaik bagaimana melalui siri perkongsian pada pagi ini kita dapat memberi pendedahan kepada guru-guru berkaitan kaedah pelaksanaan KEM Pengendalian Bahasa Arab yang diadakan secara virtual ataupun secara maya Melalui pengisian yang akan dikendalikan oleh kedua-dua di panel kita pada pagi ini Yang mana hampir pasti Walaupun kita telah memasuki fasa endemik COVID-19 ini Jadi hampir pasti kita tidak boleh melaksanakan ataupun Melaksanakan program secara bersemuka ataupun secara fizikal Seperti mana yang kita lakukan sebelum ini Jadi ini Uh, kita rasakan langkah ataupun perkataan yang terbaik untuk kita laksanakan bagaimana untuk kita melaksanakan uh, a kem-kem bahasa Arab secara yang terbaik di samping kita dapat uh, memberi impak yang uh, maksimum kepada penguasaan uh, bahasa Arab di kalangan pelajar-pelajar uh, uh, pelajar kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan uh, yang uh, dihormati sekalian, rasanya saya masih belum terlewat uh, untuk saya ucapkan syabas dan tahniah uh, kepada profesor Madia Dr. Kasih dan uh, Dr. Suhaila uh, atas uh, anugerah ataupun atas pencapaian uh, pemenang pingat emas uh, melalui siri inovasi panduan kecekapan uh, pengendalian kem Basarah secara virtual berasaskan uh, 6P Uh, di dalam uh, third international conference and language learning uh, and teaching 2000 uh, and 2000 2021 uh, creative and innovative uh, teaching and learning of language uh, sintel 2021 uh, yang mana uh, mereka telah mendapat uh, anugerah uh, dalam panduan kecekapan pengendalian kem bahasa Arab secara betul, -betul berasaskan NAPI. Apa itu konsep ini akan dijelaskan, akan diterangkan oleh uh, kedua-dua ahli panel kita yang insyaAllah kita jemput khas uh, pada pagi ini. Terima kasih sekali lagi kepada Prof. Md. Dr. Kasih dan betul sailah atas kesudian bersama dengan kami pada pagi ini dan saya dengan cerita dengan yang menjemput dan persilakan ahli panel kita. Yang pertama Prof. Md. Dr. Kasih Abu Bakar untuk berkongsi uh, kepakaran ataupun uh, inovasi beliau berkaitan dengan pengendalian uh, panduan kecekapan pengendalian kem bahasa Arab uh, secara virtual berasaskan uh, 6P. Saya dengan uh, segala hormatnya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Uh, terima kasih saya ucapkan kepada uh, tuan moderator uh, ustaz Muhammad Ikhwan uh, juga saya uh, mengucapkan terima kasih juga kepada tuan haji Mahathir bin Ismail selaku pegawai pendidikan daerah Kubang Pasu uh, tuan haji uh, tuan Haji Muhammad Zamri yang membacakan doa tadi Uh, juga saya ucapkan terima kasih kepada semua pihak penganjur eh, Unit Pendidikan Islam Sektor Pembelajaran PPD Kubang Pasu Sektor Pendidikan Islam JPN Kedah dan juga uh, penganjur bersamanya juga Kesatuan Kebangsaan Guru-Guru Agama Malaysia Barat okay. Sebenarnya saya tak tahu pun ada wujudnya Kesatuan Kebangsaan Guru-Guru Agama Malaysia Barat ni Alhamdulillah hari ini saya dapat maklumat baru lah okay. um, uh, Saya mengucapkan terima kasih banyak-banyak juga kepada Ustaz Akmal ya yang yang menghubungi saya untuk berkongsi agak terkejut lah bila orang call kami. Oh nak kongsi apa nak tanya pasal perkhemahan maya ni. Okey jadi kalau saya boleh uh, maklumkan sedikit tentang uh, sejarah kami dengan perkhemahan ni uh, kami di UKM sebenarnya kami dah lama Uh, melakukan uh, ataupun menganjurkan perkemahan-perkemahan bahasa Saya rasa guru-guru yang berada bersama kami pada hari ini pun begitu juga eh. Dah banyak perkemahan-perkemahan bahasa. Dan uh, Ustaz tadi sebut, uh, Tuan Morita sebut pasal 6P. 6P tu ialah model terbaru kami dari segi pengenalan pengendalian uh, uh, perkemahan bahasa. Uh, cuma kita pada saya kata kita nak buat kita akan bincang dua model pada hari ini bukan enam piece saja tetapi yang sebelum tu kita akan bincang tentang tentang EEC. -E Okey. Uh, apa yang saya nak cakap? Okey, EEC -E ni apa benda Nanti saya cerita ya. Boleh ya? Eh? Alright. Uh, jadi saya izinkan saya untuk berkongsi sedikit saya punya PowerPoint. Kejap ya. Kena kongsi PowerPoint. Sabar sekejap ya. Okay. Yes. Sorry, sorry, sorry. Sekejap. Saya buka window sekejap. Hmm. Okay. Okay. Boleh nampak ke? Hello, assalamualaikum. Boleh nampak eh? Okey. Saya teruskan ya. Okey, jadi panduan kecekapan pengedalan kem bahasa berdasarkan model VEEC dan uh, EEEC dan NPI. Alright. Okey, jadi kita semua tahu saya rasa, guru-guru pun semua tahu semua bahawa kepentingan perkemahan bahasa ni. Kita ni dalam kelas ni kita limited kan. Kita limited a uh, Kemudian pelajar dia masuk kelas 40 minit bahasa Arab lepas tu dia pergi belajar sains pula dia keluar habis cikgu keluar pergi belajar pergi ke, pergi belajar matematik dan sebagainya jadi kenapa ke, aa, perkemahan bahasa ni penting yang pertama sekali perkemahan bahasa ni dia imersif imersif ni macam apa macam ibarat kita ambil uh, sponge kita masukkan dalam air apa berlaku kat sponge tu ha jadi dia sedut semua air tu kan Itulah maksud imersif ni. Jadi apa yang kita buat ni bila kita buat perkemahan bahasa ni, kita ambil pelajar, kita letak dalam lautan bahasa. Ha kita letak pelajar dalam lautan bahasa jadi pelajar tu disedut semua bahasa tu. Ha okey, disedut, dibubble apa semua, disedut air, keluar air, sedut air, keluar air, disedut bahasa Arab, keluar bahasa Arab, sedut keluar bahasa, sedut bahasa Arab, keluar bahasa Arab. Sedut bahasa Arab, keluar bahasa Arab. Itulah ibaratnya imersif tu ya. Okey. Uh, kemudian Uh, perkemahan bahasa ni dia berbentuk action no Action maknanya Dia tak ada masa nak cakap cerita panjang-panjang Apa semua dia action buat je buat, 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 buat Saya tak jumpa lagi lah perkemahan yang banyak talk Saja eh perkemahan ni dibentuk dia memang It's all about action Okay do, do, do and do and do Okay kemudian perkemahan bahasa ni Juga dia berbentuk intensif Intensif ni macam saya cakap Tadi lah okay dia Aku kata bahasa Arab kita kata apa mukathaf eh okay. mukasaf ke? apa maksud mukasaf ni a uh, mukasaf ni si tuan-tuan memang tahu maksud muka tapi saya nak cerita ni dalam dalam kenapa ia penting dalam konteks perkhidmatan dalam konteks pembelajaran bahasa ni macam tadi sebut tadi lah dia tak dia lah fikiran dia sekejap belajar bahasa Arab tu sekejap belajar bahasa Inggeris tu sekejap belajar sains sekejap belajar bahasa Melayu sekejap lagi belajar sejarah pula lepas tu sekejap lagi belajar geografi eh sekejap lagi belajar fiqh tidak bila dia kata intensif ni memang intensif intensif dengan bahasa Arab semua tu je eh okey So dia tidak ada dan kemudian dia akan berlaku dia tak ada dia tak ada gap masa. Dia tak ada gap masa. Maknanya kalau daripada pagi sampai petang, petang sampai malam, besok sampai esok ke lusa semua adalah dengan bahasa Arab je. Dia intense dia kepok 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 dia ada dia ada satu impact tu dia tarakum kat situ okey macam macam kita nak apa pam air dari perigi kan. Ha, kalau kita buat satu, dua, tiga, lepas tu tak naik-naik air. Tapi kalau kita buat tiga puluh kali, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Baru dia terasa bahasa Arab tu. Ha. Kemudian fun. Dia tak berlaku dalam classroom kita. Dia berlaku mungkin di luar kelas. Dia berlaku mungkin dekat tengah hutan. Dia mungkin berlaku dekat online, kat rumah dia je kan. Okay, jadi uh, dan dia tidak terikat dengan struktur sekolah itu. Okay, dengan struktur curriculum yang sedia ada. Okay, so it becomes fun. Macam-macam aktiviti kita boleh buat dengan dalam dalam perkemahan bahasa. Okay, uh, jadi ini adalah antara kepentingan perkemahan bahasa. Okay, antara. Kalau imersif tu kalau dalam bahasa kita panggil al-inrimas. Al-inrimas, okay. Uh, tapi kerana sebab-sebab inilah kita uh, perlu ada perkemahan bahasa. Right. Uh, ni lah saya nak cerita santai tu kan. Kita, kita, ni masa ni kita buat dekat Paul Dixon lah ceritanya. Okay. Macam-macam aktiviti kita boleh buat dalam dan luar semua dan sebagainya exercise pun kita buat dalam bahasa Arab oleh dikendalikan oleh pihak kagat ya. uh, Okay so uh, saya Dr. Suhaillah ni semua kami ni dah lama main dengan uh, uh, Muaskar ma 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 Lurawi ni Okay dan kita dah banyak menang mula-mula sekali kita menang perak eh Dr. Suhaillah Kita menang perak Kemudian uh, pada tahun 2020 kita mula menang emas. Okey, kita mula menang emas. Okey. Yang ini interesting ya. Uh, ini yang kita menang ni adalah pingat emas untuk perkemahan bahasa Arab akademik yang kita buat bukan untuk pelajar sekolah, bukan untuk pelajar undergraduate tetapi yang ini kita buat untuk pelajar pasca siswazah, masters dan PhD. Okey. Alright, ya, yang untuk sekolah pun ada Dr. Suhaila dengan Ustaz Hakim banyak buat untuk sekolah. Saya buat, banyak buat untuk undergrad dan juga untuk pasca siswaza Okay. Jadi kita orang ni dah banyak pakai bahasa. Tiba-tiba datanglah pula makcik COVID. Okay, makcik COVID ni. Uh, Asyik COVID ni. <laughs> Jadi macam mana nak buat eh bahasa kami yang selama ni kita buat secara fizikal kan. Kita buat secara fizikal 4 hari, 3 hari, 5 hari dan sebagainya. Jadi bila bila datangnya COVID tu kami kena berfikir memikirkan tentang cara alternatif untuk membuat perkhidmatan bahasa. Okay. Maka kita pun kata okay that's it. We still have to do it. We are still going to do it. But how do we do it? We are going to do perkhidmatan maya. Okay. Perkhidmatan maya mana secara virtual lah. Alright. Jadi apa question yang, yang ada kat kita yang di, di pemikiran semua orang, persoalan yang timbul apabila kita nak buat perkemahan secara maya ialah apakah perkemahan maya ini berkesan bagi mencapai objektif sebagaimana perkemahan bersemuka? Atau boleh tak kita jadikan perkemahan maya ini, entah kan, lebih lagi, lebih lagi berkesan? Uh, possible tak? Kan? Okay. Right. Jadi, aa... Uh, ini adalah satu cabaran bagi kami pada ketika itu eh dan kami buat uh, kertas kerja mohon daripada pihak fakulti untuk uh, support kami lah untuk macam mana kami nak berbengkel tentang perkara ni memang kita bengkel berbanyak kali kita konsul ramai pihak kita mesyuarat, kita bengkel, kita konsert ramai pihak macam mana kami nak uh, untuk come up with uh, akhirnya kita put the pieces of puzzle together dan kita come up dengan kita punya perkemahan maya lah dan yang first kali yang kami buat yang pertama sekali yang kami lakukan sebagai dalam bentuk perkemahan maya ialah uh, perkemahan Bahasa Arab uh, Akademik lah yang kita bagi, kita punya flagship lah tu Kita panggil Kemba Kerana Kemba ni lah uh, Ramai pelajar nak masuk buat Masters dan PhD di FPI UKM dulu semua tak nak kono-kono sebab bahasa Arab pada sebab UKM tak kena ada bahasa Arab lah sebagainya tapi bila campus semua seronok belajar bahasa Arab uh, jadi ramai pula yang suka nak sambung master dengan PhD di FPI okey uh, sebelum saya nak pergi kepada perkhemahan maya ya eh, tuan-tuan izinkan saya bercerita tentang pentingnya reka bentuk reka bentuk perkhemahan kita lihat kadang-kadang ada pihak uh, ramai pihak yang dia bersemangat nak buat perkemahan bahasa Inggeris lah nak buat perkemahan bahasa Arab dan sebagainya. Tetapi kadang-kadang uh, mereka mengabaikan peringkat reka bentuk. Okay? Sebenarnya sebelum saya berpindah kepada sebelum kami berpindah kepada perkemahan Maya tu, sebenarnya kami dah menang award pada reka bentuk perkemahan kami yang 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 apa secara huduri secara uh, berjumpa itu. Okey. Jadi bila kami pindahkan reka bentuk itu kepada uh, maya dia lagi, jadi lebih mudah dan lebih berkesan sebab apa kita sudah ada satu foundation yang yang kukuh. Okey. Kalau tuan-puan buat uh, perkemahan dan tuan-puan tidak jelas apa yang hendak dicapai, apa yang pelajar boleh capai dan bagaimana aktiviti itu disusun bagi mencapai objektif, kita akan penat tetapi kita tak nampak kesannya. Okay. Tetapi kalau tuan-puan jelas apanya uh, sebelum saya cerita pasal ni. Okay. Tuan-puan tuan jelas tentang apa sebenarnya yang tuan-puan nak capai maka uh, insya Allah akan lebih mudah bagi tuan-puan menyusun uh, dan mengendalikan Perkemahan. Sebenarnya bukan senang kan, kita nak uh, kendalikan perkhidmatan tetapi bila kami dah come up dengan models ni sekarang ni kami rasa dia jadi lebih senang uh, marilah apa pun perkemahan kami boleh kami boleh apa uh, manipulate uh, maknanya kami boleh design perkemahan tu. Kalau saya kalau saya ni buat bahagian design-design ni, -design, eh, Dr. Suhaila dia akan buat bahagian pengendalian. Jadi kita kita guna expertise kita dan kekuatan kita untuk complement each other kan. Eh. Kita ada takamul di situ. Kalau saya seorang-seorang memang saya tak larat. Uh, jadi saya fokus design, Dr. Suhaila fokus pengendalian. Okay. Dan design ni jangan main-main. Tanpa desain yang baik Tanpa desain yang baik Nanti kita punya uh, Kita tak dapat memaksimalkan uh, Keberkesanan ya eh? Okay Kalau tuan-tuan mungkin biasa dengar Pasal Adi model kan Adi ni ialah uh, Semua curriculum design Banyak yang menggunakan Adi uh, Dia bukanlah satu-satunya model Tetapi Dia sangat membantulah Okay Adi ni dia analize Okay dia analize Analize dulu apa keperluan pelajar Apa keperluan curriculum kan Alright. D, design. D ni design eh. Nombor dua ni, design. Design. Mereka bentuk apa curriculum you. Okay. D lagi satu ni, develop. Develop ni barulah kita develop bahan-bahan dan sebagainya. I itu implement, E itu evaluation. Dan implement tu mesti evaluate, mesti ada penilaian kepada program kita. Okay. Namun, namun adi sahaja tak cukup bagi kami. Okay. Adi sahaja tak cukup bagi kami. Um, bila bila kami kena pindah kepada perkemahan maya kami fi, kena fikirkan uh, some, some other some other matters tau banyak perkara lain yang kami kena fikirkan dan dari itulah yang kami datangkan dengan EEC -E model ni mula-mula kita buat EEC lepas tu kita buat EEC -E alright triple EC lah kita buat, eh triple EC model okey dan kemudian kita fikirkan lagi macam mana kita nak meningkatkan lagi kecekapan pengendalian. Kita tengok balik apa yang kita dah buat dan kita come up with dengan 6P. 6P nanti Dr. Suhaila akan terangkan ya. Saya akan ceritakan bagai EEC -E ni. Alright. Uh, okay, jadi bila kami buat uh, guna EEC ni apa semua ini yang kami menang bukan sahaja gold tetapi sebenarnya kita dapat best kategori for higher education uh, kepada mereka bentuk perkembangan bahasa dalam talian. Uh, eh. EEC model ni yang menang. Okay. Uh, Tadi saya dah sebut ya tentang keperluannya kejelasan objektif. Okay? Dalam bahasa Arab kita kata wuduhul ahdaf yaziru minal qudra al-ibda'iyah wa yaziru min fa'aliyatil barnamij. Jadi bila tuan-puan ada objektif yang jelas untuk perkemahan tuan-puan, tuan-puan akan dapati uh, masa tuan-puan mereka bentuk bahan-bahan uh, tu semua nanti, Tampak akan dapati kadang-kadang kita lari daripada objektif Masa itulah kita kena tengok balik apa objektif kita Okey objektif ni nampak interesting tetapi dia sebenarnya tak serve objektif kita Aktiviti ni uh, nampak tak berapa interesting tetapi dia sebenarnya perlu untuk objektif kita Jadi kita kena ada balance kat situ Maknanya kadang-kadang kita kata kadang-kadang uh, bila saya ah, pasukan saya bentang eh, Dia bentang apa aktiviti dia Kita dapati eh tapi ini uh, ni semua ni dua tiga tiga empat aktiviti ni semua self active, uh, objektif satu je objektif dua ter apa terabai. Uh, jadi kita kena penting objektif kita ni eh. Uh, puan poin kena tuan-tuan kena jelas tentang kat sini apa objektif kemah tuan-tuan. Alright. Kemudian <coughs> kita juga kena fikirkan dari segi Pemeringkatan okey. Kadang-kadang kita ada uh, sesuatu uh, pekeman bahasa dan kita main uh, letak aja letak aja ni aktiviti ni uh, pagi aktiviti a b c d petang aktiviti e f g okey uh, tanpa memikirkan tentang isu pemeringkatan okey tanpa mem mem memikirkan isu pemeringkatan atadridge ni memang prinsip dalam pendidikan tuan-puan okey kita kena fikir daripada pelajar yang yang kurang pelajar yang lebih kita kena fikir dari segi kesukaran kesukaran aktiviti itu sendiri. Okay? Contohnya lah, saya beri contoh. Contohnya kalau tuan-puan ada aktiviti yang berkait dengan penggunaan nahu sorof dan tuan-puan ada aktiviti yang mungkin yang berkait dengan uh, membaca atau mungkin aktiviti yang berkait dengan uh, berucap di hadapan halayak dan sebagainya dan tuan-puan ada aktiviti yang berkait dengan perbualan harian dalam bank kena ada pemberingkatan okay? pemberingkatan ni kita buat macam mana contohnya kalau tuan-tuan ada -tuan, aktiviti nahas nahsaraf ni memang basic okey uh, saya tak cakap uh, saya bila saya sebut nahusaraf saya tak kata dia ajar secara tradisional eh saya maksudkan bila di dalam camp kita dah tak ajar lagi dalam camp kita dah terus suruh dia guna kan nahusaraf tu dalam penggunaan okay? so kalau antara nahusaraf dengan uh, public speaking dengan uh, Conversation daily conversation kita kena dahulukan mungkin nahusorof daily kemudian diikuti oleh daily conversation diikuti oleh uh, public speaking ha, itu satu contoh okay contoh bagaimana kita buat pemeringkatan alright uh, okay kemudian okay saya nak cerita tadi pasal kita mengubah bagaimana kita nak mengubah uh, daripada camp biasa kepada camp virtual. Okey. Mula-mula kami masa zaman kami belum ada model tu lagi tu. Kan inilah yang mula langkah pertama yang kami buat pada masa itu saya dengan Dr. Saila duduk berdua ke office. Langkah pertama yang kami buat ialah kami kami bincang apakah ciri-ciri perkhemahan fizikal dan bagaimanakah ciri-ciri ni akan berubah apabila kita pindahkan dia kepada perkhemahan maya. Okey. That was the first thing that we did. Okey. Okey, awal syek kum nabihi aindama Uh, okay. So kita tengok Okay Kemah fizikal kita ni Memang berpusatkan pelajar Kemah maya Must be that that way also Okay Okay Kemah fizikal ni Sepenuhnya dalam plan Atau blended sebahagian Blended maknanya ada sebahagian Yang kita buat secara uh, Maknanya pelajar buat di rumah ke buat secara online ke dan sebagainya. Okey. So kita boleh kita pun kita pun membandingkan perkembangan ni. Okey, penyertaan pelbagai secara penyertaan secara maya pengajar pembelajaran secara live, pembelajaran segera dan tidak segera, Synchronous dengan asinkronis. Okay. Alright. Pergerakan fizikal daripada satu checkpoint ke satu checkpoint. Ingat dulu biasanya saya, saya kena duduk bawah, bawah apa, apa, Uh, wakaf kat mana-mana ke ataupun dekat tengah dekat tengah padang ke dekat koridor ke tunggu student datang kan buat sesuatu aktiviti tetapi sekarang ni kita perlukan apa peralihan pelajar ataupun peralihan fasilitator daripada satu saluran maya kepada satu saluran maya yang lain okey kita fizikal kita perlu premis yang luas tapi pakai okay, maya kita perlu pelantar online yang versatile yang dia boleh buat macam-macam maknanya dia boleh buat one way kalau macam stream ni mungkin susah nak buat two ways kan tapi kalau Perkembangan okay, maya kita kena ada pelantar yang kita boleh buat one way Yang pelajar boleh interact dengan guru Yang pelajar boleh interact sesama pelajar Yang boleh buat breakout rooms ke, boleh buat channel banyak ke Haa tu ya Okay Perkembangan fizikal, logistik dia Berat nak urus logistik ni Kalau dulu Dr. Suhaillah nak urus penginapan, makan dan lain-lain Tapi perkembangan maya ni kita yang nak Yang banyak nak kena urus ialah urusan teknikal Maka pada peringkat awal tu memang kita buat meeting dengan pihak-pihak Uh, Bagian teknologi maklumat okay. okay, so kita akan tengok ni Ini uh, adalah antaranya, mungkin Dr. Sohaila Akan terangkan lebih lagi nanti Okay, uh, interaksi Fasilitator peserta, ada interaksi peserta Ada, so sekarang ni adalah Interaksi fasilitator bersama peserta Interaksi peserta dengan peserta dan kita tambah Pula interaksi fasilitator Peserta dan juga pelantar uh, Okay, penyediaan bahan secara Fizikal dan pautan internet, ingat lagi Dulu kami kena bawa dictionary dan sebagainya Ke pekemahan tetapi sekarang ni, perkemahan maya, penyediaan bahan secara maya Dan melibatkan pengurusan upload dan download Okay, upload, download, macam mana nak, nak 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 apa, nak buat sharing screen Nak sharing audio, sharing video Itu semua akan jadi isu dalam perkemahan maya ha, Macam mana awak nak latih awak main facilitator tu Okay, kebanyakan aktiviti dan dinilai secara berkembang Kebanyakan aktiviti dijalankan dan dinilai secara individu Walaupun aktiviti berjalan dalam kumpulan Persembahan individu Persembahan individu kumpulan uh, Namun persembahan berkumpulan Sukar dilaksanakan dalam pekerjaan mayat dia Ada beberapa aktiviti yang saya, kami Susah nak buat secara kumpulan Contohnya bila nak buat teater Agak susah sikit kami nak buat dalam perkembangan maya Sebab kita orang kita buat trial bongi, Masuk suara apa aa, Susah, jadi memang aa, Dan kalau nak buat boleh tetapi Kena banyak guna teknologi yang lebih tinggi Jadi kami tak buat dalam Persembahan dalam bentuk kumpulan itu aa, okay. okay Kemudian aa, Maksud saya tak buatlah persembahan dalam bentuk kita, sorry sikit kan Mata saya kata, tengah demam ni Okay, yang best sekali Perkembangan fizikal ni sangat meriah Okay jadi kami fikir macam mana kita nak Wujudkan kemeriahan Dalam perkembangan maya okay uh, Jadi ini ini semua cabaran-cabaran Yang kami fikirkan pada pertemuan Pertama kami lah uh, saya dengan Dr. Saya lah Masa tu ya kami duduk berdua ni Fikir macam-macam cik kerja kan Orang tak ada kerja kami cik kerja Okay <laughs> alright kemudian Kita pun bincang pada bincang-bincang uh, dengan, dengan dengan saya buat Telefon call kepada pakar-pakar Instructional design dan sebagainya Dan kami terus datangkan model Uh, datangkan model tu kami terus buat abstract hantar untuk masuk pertandingan inovasi masa tu. Okey, jadi apa yang saya datangkan pada uh, kami datangkan pada petang itu ialah uh, yang pertama walaupun kita membuat perkhemahan secara maya, okey, tapi kita kita tahu pelajar ni dia berseorangan di rumah. Dia berseorangan di rumah, dia adalah kucing, dia adik, dia mak, dia pak dia tapi tak ada pelajar lain yang macam dia. Okay, guru pun tak ada dengan dia. Jadi macam mana kita nak meningkatkan connection dia dengan orang lain. Ha, itu penting tu. Connection tu mesti ada. Social presence, kewujudan diri dia sebagai salah satu ahli komuniti dalam pembelajaran bahasa ini mesti ada. Kalau tidak, dia berseorangan di rumah. Okay, tadi Tuan Haji Mahathir kata apa performance menurun eh bila bila Uh, kita dah dekat dua tahun ni belajar secara maya okay uh, yes dia menurun tetapi ia tidak semestinya berlaku kalau kita boleh atasi masalah connection ni okay alright yang kedua isu engagement engagement ni apa maksud saya engage ni bukan pertunangan eh? Engagement kat sini bukan pertunangan Engagement di sini ialah pelajar itu keterlibatan pelajar ha keterlibatan pelajar dalam aktiviti keterlibatan pelajar dalam proses-proses uh, pembelajaran bahasa okey itu yang saya maksudkan dengan engagement Okey. Jadi kalau dalam perkemahan kami tak ada pelajar yang sempat khayal saya rasa. <laughs> Sebab kami pun tak sempat khayal. <laughs> kami memang tak sempat langsung nak berkhayal. Kalau kata dua hari tu memang dua hari tu kami on the tour lah eh. Macam tu lah. Nak cerita bagi lepas satu grup satu grup. Eh. Jadi itu maksud eh. Connection mesti berlaku. Kalau tidak pelajar akan rasa lonely. Dia rasa isolated. Dia rasa terasing daripada community pembelajaran. Okay. Engagement mesti berlaku sebab tanpa engagement pelajar dalam aktiviti pembelajaran dan aktiviti dan proses pembelajaran bahasa itu tanpa engagement uh, tak ada kesan. Tak ada kesan apa-apa. Okey. Kalau dia dia hadir dia tak buka kamera dia ataupun kalau dia uh, ada juga pelajar tak boleh buka kamera sebab dia tak apa sebab internet tak kuat kan. Eh. Tapi kalau dia tidak terlibat dalam aktiviti yang kita minta dia buat tu okey What's the point? What's the point of having a camp? Okay. Kemudian, we are going online lah. Virtual dah ni. Electronic. So, kita kata kita akan capitalize. Kita akan maximize kan penggunaan digital. Penggunaan sumber-sumber digital yang, dalam, yang ada dalam internet. Okay. Memang kena maximize. Kita cari apa lagi bahan yang kita boleh guna. Okay. kemudian empowerment ni. Empowerment ni maknanya kita nak kata apa? Kita empower dia bukan saja dengan digital tools tadi, tetapi kita kita empower dia dari sudut uh, kita buat pemerikatan tu, kita beri dia peluang untuk buat pilihan. Kadang-kadang kita beri pilihan dia, uh, okey dia nak present tentang apa? Contohnya kan, kita beri dia empowerment dari sudut kita trust dia yang dia ni mampu untuk melakukan aktiviti yang kita nak uh, kita yang dapat membantu dia dalam pembelajaran bahasa. Itu empowerment, okey. Setakat ni empowerment kami tak sampai tahap uh, autonomi yang tinggi uh, tetapi we will see in future macam mana. Dia bergantung lah sebenarnya kepada kita orang punya uh, perkemahan. Kita ada banyak perkemahan sebenarnya. Ada dalam lima, empat lima jenis. Tak kurang daripada empat lima jenis buat masa ni. Alright. Okay so okay ni dia yang saya cerita tadi eh informant ni independence dia mana macam ni lah saya nak cerita macam ni lah dengan ah uh, uh, Tuan Mahathir hadirin sekalian semua. Uh, Tuan Mahathir kata pelajar-pelajar uh, kita dah belajar bahasa Arab daripada tahun satu. Tahun satu saya tak pasti tahun satu ni tahun satu sekolah rendah ke macam ataupun kata satu tu kan. Okay tapi okay tetapi tetapi umum mengetahui dan tuan-puan pun mengetahui dari sudut kadang-kadang dia dapat A. SPM dia dapat A bahasa Arab tapi dari sudut penggunaan bahasa Arab tuan-tuan. Dari sudut penggunaan bahasa Arab hatta dalam pembacaan juga kami dapati dia sebenarnya masih sangat dependent, sangat bergantung kepada guru. Okay. So tapi kalau dalam perkemahan ni, okay, sepatutnya ia berlaku dalam classroom juga ya Ustaz-Ustaz. macam mana kita nak bagi pelajar ni tidak bergantung pada guru. Sebenarnya boleh buat. Okay. Nah, dari di dalam perkhidmatan ni memang dia kena independent Dia tidak boleh bergantung pada guru. Okay. Nak baca teks, dia yang kena proses teks. Nak bercakap, dia yang memang kena cakap. Dia tidak ada. So, kita nak meningkatkan dia punya sense of independence dia. Okay. Berhentilah bergantung kepada guru. Ha. Barulah awak boleh pelajari, pelajar bahasa yang pandai. Cuba tanya semua orang yang pandai bahasa Arab. Tanyalah semua pelajar yang pandai bahasa Arab yang dah berjaya-berjaya ni. orang ni 10% dia agaknya bergantung pada guru. 90% adalah usaha mereka di luar kelas dan selain daripada homework yang dibuat. Okay. Uh, itu rule kami. Dan kami dapati pelajar-pelajar hatta yang pelajar pasca siswaza yang mana yang kurang dia punya bahasa Arab tu. Dia yang kurang bahasa Arab ni maknanya kurang maksud saya uh, sangat uh, tidak boleh menggunakan bahasa Arab secara kendiri, okay, mereka kata, oh iya ke kami gantung, bergantung 100% kepada guru. So this is a very important point okay, yang kita kena uh, fikirkan apabila kita mengajar bahasa Arab. Okay, mengurangkan kepergantungan pelajar kepada guru. Okay. Uh, elektronik, pelantar dan kepelbagian sumber pembelajaran digital, engagement, penglibatan maksimal pelajar dalam aktiviti pembelajaran, saya bagi tahu pelajar kalau dalam kem bahasa Arab akademik walaupun mereka itu dah ustaz-ustaz dan ustazah kan. <laughs> okey, kalau kami tak puas hati dengan awak punya performance, kita akan minta awak ulang performance awak. That's it. Ya, yeah, okey. Then connection eh, interaksi optimal sesama pelajar dan sesama facilitator. Okey. Dan kita di, di uh, kita ingat kat kita sebut tadi kalau physical tu kita banyak movement kan, tetapi dalam konteks uh, virtual kita kena less movement. More language engagement More digital empowerment Less isolation More connection Ini yang kita dah letak awal-awal Kat kepala kami Sebelum kami redesign Sebelum kami mereka bentuk semula Kita punya camp untuk okay, maaf, uh, Untuk uh, virtual eh? Okay So macam mana kita nak bagi pelajar move less ah, Okay Ini nanti biar Dr. Suhaillah so, cerita sikit kan Kalau dulu kita pelajar bergerak dari satu point ke satu point eh. Satu kat dewan, satu lagi dekat kelas ni, satu lagi kat kantin, satu lagi kat tepi padang kan. Satu kat tepi tasik dan sebagainya. Sekarang ni kita buat pelajar duduk dalam grup dia. Okay. Setiap grup ada channel, uh, channel uh, pelantar dia sendiri. Uh, guru tu yang bergerak. Sebab apa kita takut nanti kalau pelajar yang bergerak, nanti silap grup dan sebagainya mana lagi lagi pening kita kan dan bila buat macam ni lebih efisien rupanya ya Okay okey more language engagement Okay okey saya nak cerita uh, tak apalah ini ini nanti boleh cerita kemudian ya saya skip ini hmm, lebih banyak keterlibatan bahasa okey ini ini contoh antara dalam aktiviti yang kami pernah buat lah okey kita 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 kira berapa banyak penglibatan bahasa yang berlaku dalam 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 kita punya uh, activities ni. Kira memang full lah, okey. Serata okey. Ah ni saling berhubungan ni, okey. Saling berhubungan ni ialah okey, contohnya ni satu pelajar kat tengah ni pelajar, okey. Pelajar kita nak kena buat aktiviti ni uh, tuan-puan ustaz-ustazah kita tak boleh one way je. Tak boleh macam yang sekarang ni saya je cakap dengan tuan-puan. Tak boleh ah uh, memang tak boleh. Out, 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 out. Kalau kita yang cakap, pelajar dengar, tulis macam tulis je terjemahan macam kat dalam classroom tu, uh, tak berlaku lah pembelajaran bahasa tu sangat, ya. Okay. So, kita kena fikirkan kepelbagaian uh, connection yang berlaku, okay. Contohnya, okay. Bagaimana pelajar berinteraksi dengan fasilitator bagaimana pelajar apa aktiviti yang ada dalamnya pelajar berinteraksi dengan ahli camps yang yang ramai-ramai tu kat mana aktiviti yang pelajar berinteraksi dengan perisian digital yang mana ni aktiviti yang pelajar berinteraksi dengan ahli kumpulan dia saja yang mana interak, yang pelajar kena buat sendiri yang mana dengan bahan pembelajaran dan sebagainya so kena ada kepelbagaian hubungan interaksi itu apabila kita merangka aktiviti alright More digital empowerment Okay More digital empowerment ni Okay Kita kita gunalah dalam kita punya uh, <coughs> Camp Tools yang boleh membantu pelajar Dalam pembelajaran bahasa Arab Sebab mereka ni kat rumah dah Dia kadang-kadang Dictionary -kadang pun tak ada Budak-budak ni kan Jadi kita kena Kita kena bagi dia uh, uh, alternatif, Okay Nak baris macam mana Nak cari uh, Kata akar bagaimana Dan sebagainya Okay uh, Nak cari bahan-bahan Okay Alright. Sebenarnya satu prinsip lagi, satu lagi prinsip ya uh, yang kita perlu uh, wujudkan dalam mereka bentuk perkhidmatan bahasa ni tuan-puan ialah flip camp. Uh, kita kena ada flip learning. Eh. Ya. Pernah dengar tak flip learning? Uh, flip learning ni kita panggil ta'lim al-maqlub ataupun At ta'lim al-ma'kus. Okay, ta'lim al-maqlub ataupun At ta'lim al-ma'kus. Apa benda flip learning ni? Okay, so apa yang terbaliknya? Terbaliknya ialah ada kerja yang dia dah kena buat dulu sebelum dia masuk camp. Sebelum dia masuk camp, dia dah, kita dah bagi beberapa tugasan. Okay. Uh, contohnya, ha, nahusorah tu kita dah tak ajar lah tasrif dalam ni. Tetapi dia kena buat dulu sebelum. Uh, bila dah masuk dalam camp ni, uh, dia dah kena uh, boleh guna saja. Itu satu contoh. Uh, contoh lagi macam... Uh, macam saya nak buat teater, teater bacaan. Okey, saya buat reader's teater. Okey, saya saya ni uh, train in in uh, conducting reader's teater. So saya dah bagi dahulu bahan audio dia, bahan teks dia semua dah suruh dia orang cari meaning, dah suruh dia orang buat baris, dia kena dengar buat baris dan sebagainya. Bila masuk dalam camp, dia tinggal present. Contoh lagi, uh, kutubah contohnya nak bagi apa uh, public speaking. Kita dah bagi dia buat sebelum tu dan kita dah suruh dia hantar dah dia punya recording. Okay, bila dalam camp kita tinggal bagi feedback saja. Ini salah ataupun dia tinggal perform dan kita bagi feedback. Okay, contoh-contoh performance. Boleh juga. Okay, so kita flip kan. Bila kita flip sebenarnya kita dapat dia adalah lebih berkesan. Okay. Tak semua aktiviti mesti flip tapi mesti ada sebahagian aktiviti yang kalau kita nampak aktiviti ni bila dia prepare dan buat dulu dan hantar tugasan dia dan kemudian dalam kelas, dalam camp kita buat aktiviti. Ha, maka dan, dan kita dapat fokus kepada memberi feedback kepada mereka punya uh, Apa ni, performance Okay uh, Baru dia berkesan uh, okay. Jadi kita kena tentukan apa aktiviti contohnya yang kita kena buat tugasan pra camp Okay Kemudian tugasan uh, Dan semasa camp apa yang mereka kena lakukan Sebelum camp apa kena buat Masa camp apa yang kena buat dan masa camp ni sangat penting tuan-puan bagi feedback kepada performance dia. Okey. Dan kadang-kadang ada yang kita beri tugasan pasca camp. Okey. Pasca camp ni kadang, kadang tak adalah lama maknanya mungkin uh, camp habis uh, aktiviti tu habis petang ni malam ni juga dikena hantar contohnya. Ataupun uh, dalam masa setengah jam lepas camp dia kena hantar Kenapa kita nak buat dengan tugasan pasca camp Sebab ada tugasan-tugasan yang Dia perlu dikukuhkan lagi Okay, uh, supaya uh, Bahasa dia lebih kukuh okay. Dan juga yang pasca camp ni kalau kata kami tak puas hati dia punya performance ya? Kita minta dia buatlah tugasan pasca camp ni ya? Alright uh, <coughs> Dan juga untuk setiap Aktiviti tuan-puan <coughs> Kita kena ada peringkat briefing, engage, evaluate, debriefing. Aktiviti kami tak lama eh tuan puan. Uh, kita dalam sesuatu camp tu biasanya kita mungkin ada dalam 30 lebih aktiviti. Okey, katakanlah kita ada camp 3 apa 2 hari. Okey, katakanlah kita ada camp 2 hari eh. Saya bagi contoh. Camp kita 2 hari. Alright. Bila camp kita 2 hari, kita mungkin akan ada 4 5 Okay. Saya bagilah, saya lah saya bagi camp camp kita tiga hari. Kita mungkin ada lima sesi. Eh, lima sesi ataupun yang saya maksudkan lima sesi ni ialah kita ada lima modul yang berbeza. Okay. Modul berbe lima modul yang berbeza. Okay. Modul A tu mungkin tuan-puan nak buat apa? Pasal uh, pengukuhan penggunaan Nahu Penggunaan ya eh, tuan-puan Jangan ajar lagi dah Penggunaan Okay Maknanya dia guna secara bercakap ke Dia guna secara bertulis ke Tapi penggunaan lah ya eh, tuan-puan uh, Lebih baik yang kalau pengguna secara bercakap uh, Okay Yang kedua kita nak uh, modul grup kedua contohnya tuan-puan mungkin nak buat pertuturan harian uh, Okay, modul ketiga ya ikutlah tuan-puan nak buat mod, apa tentang apa Tengoklah objektif tuan-puan ya Alright, So kita ada pemeringkatan tu. Okey. Dalam setiap modul ini, contohnya dalam setiap modul ini kita mungkin ada 4, 5 atau 6 aktiviti. Okey. Ataupun 8 aktiviti. Kita bergantung kepada cara uh, Dr. Salah akan cerita kenapa kadang-kadang kita buat 4, kenapa kita buat 6, kenapa kita buat 8. Uh, okay. Okey. So kita okay. Da dalam setiap jadi bila setiap aktiviti ni pelajar akan rotate dari ikut kumpulan eh, dalam satu aktiviti. Satu aktiviti ni tuan-tuan kita cuma ada dalam masa 30 minit saja. Setengah aktiviti kita mungkin buat 45 minit. Okay. So tuan-tuan puan bayangkan katakan dalam satu pagi, satu pagi eh katalah mereka mula pukul 9 sampai pukul 12 tu. Sebenarnya dalam 9 hingga 12 tu mereka mungkin dapat cover 4, 6 ataupun 8 aktiviti. So bayangkan benda ni tuan-puan tak boleh buat dalam classroom susah nak buat dalam classroom tetapi dalam camp kita boleh buat tuan puan banyaknya engagement dia dengan bahasa okey okey so tadi saya kata dalam setiap aktiviti tu uh, setiap aktiviti tu mungkin dalam 30 minit saja 30 minit saja ataupun 45 minit okey kita tengok modul tapi biasanya kita ada 30 minit dalam 30 minit tu kena ada empat unsur ni tuan puan satunya kena ada briefing briefing ni apa yang dia kena buat okey contohnya senang jelah okey al an antum satakumuna bi uh, ilqa'il khutbah contoh alright Okay. How, macam mana dan sebagainya okey satu okey sekejap je jangan lama-lama cikgu jangan cakap banyak okey cikgu jangan cakap banyak dalam camp ha okey saya suka cakap banyak tapi dalam bila mengajar bahasa saya lah orang yang paling senyap okey alright kat luar memang mulut saya banyak okey so briefing sekejap je bagi satu minit dua minit cukup jangan lama-lama okey satu minit pun dah cukup Engage. Engage ni maknanya pelajar yang akan buat aktiviti. Sama ada dia kena buat ikut turn dia seorang lepas seorang, lepas seorang, lepas seorang ataupun dua orang ke macam mana. Okay. Engage, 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 engage. Pup, terus pergi kepada penilaian tuan-tuan. Memang kena nilai terus. Okay. Tak ada penilaian nanti pelajar uh, pelajar tak nampak how serious dia kena buat perkara itu. Okay. Mesti ada penilaian. Okay. Contohnya kalau dia buat teater tadi kan. Saya kata cerita pasal readers teater tu. Okey, saya nilai apa tuan-puan? Saya nilai bunyi dia bunyi Arab ke bunyi Jawa? Nah okey. Dia punya sebutan tu bunyi Arab ke bunyi Jawa? Baris dia bagi tu betul ke tidak? Ini sorof eh. Baris ni sorof eh. Sorof, okey. Nah, betul saya faham ke tak faham dia ni? Okey saya faham ke tak faham apa dia present ni? Okay, ada tak dia punya apa? Dia, dia dia, present tu macam dia faham ke macam dia tak faham? Aha, kalau dia tak ada action dia apa semua tu ha, kita tu semua kita dah bagi rubrik dan kita akan evaluate dan beri feedback lepas masa evaluate tu. Dan last kali mesti ada debriefing tuan puan. Debriefing ni apa? Debriefing ni dia kena reflect balik apa sebenarnya yang dia dapat daripada daripada aktiviti ni apa bagaimana aktiviti ni sebenarnya membantu pem penguasaan bahasa dia peringkat ni mesti kena ada mesti ada dalam Tiga minit macam tu eh untuk kita buat debriefing kalau dia tak lalui debriefing ni dia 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 macam ikut arus ikut hanyut je dia tak tahu apa dia buat dia tak tahu dia tak boleh appreciate apa yang dia dah dapat sebenarnya tapi we have to make them think debriefing ada peringkat kita mem mem meminta pelajar untuk reflect sebenarnya apa yang dia dah dah belajar. Okey, contoh. Okey, so tadi okey, bagaimana ia membantu awak? Seronok ke tidak belajar uh, apa? Awak rasa seronok belajar bahasa pada hari ni ke? Okey. Uh, apa yang membantu awak? Apa yang awak suka tentang aktiviti ini? aktiviti ini? Uh, contohnya simple things lah. Kadang-kadang lebih spesifik bergantung kepada bergantung kepada kita punya objektif, ya. Yeah. Alright. Uh, jadi tuan puan ah uh, saya kan kalau tuan-puan tanya kami Kami nak buat camp fizikal ke kami nak buat camp Camp secara maya selepas ini Maksudnya <laughs> kami sebenarnya dah berkira-kira Nak teruskan perkemahan ni walaupun kita dah boleh Berjumpa secara fizikal dan mengajar secara fizikal nanti Bulan 12, bulan 1 ke apa Tetapi kami sebenarnya sudah berkira-kira untuk meneruskan Perkemahan secara maya ataupun mungkin secara hybrid lah blended ke dan sebagainya. Kenapa tuan puan? Sebab kami dapati perkembangan secara maya ini sebenarnya sangat berkesan dari segi kos kan. Dr. Suhaila dengan saya ni dah tak payahlah nak pergi mengadap sana, mengadap sini nak minta kerjasama penggunaan hostel dan sebagainya. Tapi kalau PPD Kedah nak nak sponsor hostel tu boleh je kami kita buat kan hmm, okey nak sponsor penginapan pelajar nak nak cari nak urus makan pelajar sebab tu keberkesanan masa tuan puan sangat berkesan dari segi masa sebab dia tak melibatkan kita nak pergi ke tempat camp tak melibatkan pelajar nak bergerak daripada satu tempat ke satu tempat berpeluh-peluh nak bergerak daripada dewan ke, ke kelas ke kantin dan sebagainya tu kan okey uh, sangat jadi bila pertukaran aktiviti tu berlaku dengan split seconds je Ustaz ni hab, uh, facilitator ni habis aktiviti ni pun facilitator lain masuk dan buat aktiviti lain Okay Keperkesanan pentadbiran tuan-tuan less work on us Mula-mula je kami kami teruk masa uh, tahun 2020 tu Banyaklah kami berbengkir bersuara macam mana kita nak buat, kita nak buat, kita nak buat Tapi sekarang kami dah relax dah Mari, marilah apa, cam lain yang design lain pun uh, apa cam yang dengan objektif lain pun kami dah boleh design menggunakan EEC ni dan juga menggunakan 6P kami. Dah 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 relax dah. Uh, Okey. Uh, jadi dari segi pentadbiran, it's very effective uh, sekali dua tiga kali macam kita buat kita trial error trial error dan kita dah boleh dah, dah dapat keberkesan dan dan segi keberkesan dari segi mencapai objektif perkembang sebab apa kami lebih banyak masa. Banyak masa eh uh, uh, dan dapat dalam bila banyak masa ni kita dapat lebih banyak engagement dan kita dapat buat aktiviti pengukuhan dan yang dapat meningkatkan keyakinan berbahasa pelajar. Okey, itulah yang kami nak cakap. Sebenarnya kan kalau tuan-tuan tanya kan saya saya bila buat aktiviti bahagian yang uh, contohnya yang mereka pelajar kena bertutur kan walaupun secara online ni tetapi kan I'm very pleased katanya I'm very pleased sa'in tujid dan biadaihim. So so happy dengan dia orang punya komitmen Uh, masa aktiviti dan sangat happy dengan cara mereka mereka ke, berkeyakinan bahasa mereka tu meningkat. Um, pelajar pun happy. Dia orang kata tak pernah terbayang boleh belajar bahasa bahasa Arab secara santai dan seronok macam ni. Uh, Okey, dan yang paling penting kawan kami apa yang kita dapat buat dalam perkhemahan ni ialah kita dapat me kita nak kata apa? Kita dapat a uh, cocok dia eh? provoke pelajar ni supaya dia sedar sendiri. Dia sedar sendiri dia punya kekuatan bahasa, dia sedar sendiri apa yang dia kena buat. Ha, kan saya kata tadi, kita kena aim untuk mengurangkan kebergantungannya kepada guru. Cikgu ni pun satu hal juga. Kadang suka benar pelajar bergantung kat dia kan. <laughs> okay. Ha, tapi tak boleh dah. Dalam pembelajaran bahasa tak boleh. Kita kena push pelajar untuk dia berusaha sendiri. Ha, okay. Alright. Okay. Uh... Ini, ini, tak ada apa dah. uh, kita punya impak ya okey itu sajalah yang uh, ni ini uh, yang terbaru yang yang kita menang dan yang, yang Dr. Saila akan present ya okey ni dari segi pengurusan okey sebagai Dr. dari segi pengurusan Dr. Saila design saya itu uh, yang cerita ni okey yang uh, kita dapat goal alright uh, berasaskan daripada kita punya pengalaman tu kita kumpul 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 dan kita kita masuk bertanding Uh, itu sahaja daripada saya saya rasa saya sudah over saya punya masa Alright jadi uh, saya mohon maaf kalau saya terkasar bahasa ke ataupun kalau saya offend sesiapa um, dan juga segala uh, kekurangan ke Datang daripada diri saya nanti kalau ada soal jawab kita boleh di hujung uh, ustaz Ikhwan insyaallah okay. uh, terima kasih uh, Jazakillah khairan jazak Uh, ucapkan kepada Profesor Dr. Kasih uh, Abu Bakar atas uh, perkongsian uh, beliau uh, selaku uh, pengisi slot uh, pada pertama pengisi slot kita pada pagi ini berkaitan dengan uh, pengenalan KEM Masyarakat uh, secara betul berasaskan uh, model EEC dan uh, NAMPIC jadi majlis uh, merekamkan ucapan uh, setiap perkara. Terima kasih kepada Prof dan insyaAllah tuan-tuan uh, kita akan teruskan uh, lagi siri webinar kita pada pagi ini uh, dengan uh, panel kita yang kedua tetapi sebelum itu tuan-tuan uh, dan -tuan, puan-puan rakan-rakan uh, guru ataupun uh, penonton uh, siri webinar kita pada pagi ini Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada soalan-soalan yang nak dikemukakan, soalan soalan yang nak ditanya, ataupun apa-apa isu berkaitan dengan topik perbincangan kita yang memerlukan kepada pencerahan daripada kedua-dua di panel kita, jadi tuan-tuan dan puan-puan boleh kemukakan melalui ruangan chatting dan insyaallah kedua-dua ahli panel kita akan cuba menjawab isu uh, isu ataupun soalan-soalan uh, uh, permasalahan yang uh, ditimbulkan uh, di akhir uh, sesi webinar kita pada pagi ini insyaallah. Jadi la uridu an utila al kalam. Sekarang saya menjemput uh, dan mempersilakan panel uh, kita yang kedua pada pagi ini Dr. Sahila binti Sailami, uh, juga pensyarah kanan Pusat Kajian Bahasa Arab dan Tamadun Islam Universiti Kebangsaan Malaysia untuk menyambung uh, berkaitan dengan pengenalan uh, pengenalian kem bahasa Arab secara virtual bersasarkan model EEC dan NAMPI saya dengan sukacitanya uh, suka citanya mempersilakan Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wal'akibatulimutaqin Wal'udwana illa ala zalimin wa hayyukum bi tahiyatal islam tahiyatan mubarokatan min indillah tahiyatan islamus salamun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih pada tuan moderator ustaz uh, ikhwan zainuddin eh ya, terima kasih pada uh, pihak jpn uh, negeri kedah uh, ppd kubang pasu ya atas jemputan ya untuk saya dan Dr. Kasih berkongsi uh, berkaitan dengan pengendalian kem bahasa Arab ya, secara maya ataupun secara virtual dan ya, insya Allah uh, saya akan uh, berkongsi ya, eh, pengalaman dengan warga pendidik insya Allah ya, eh, berkaitan dengan kem bahasa Arab ini eh, berdasarkan ataupun berasaskan panduan 6P Eh, yang mana yang Dr. Kasih sebutkan tadi, uh, beliau cover bahagian design, eh, bahagian reka bentuk dan saya biasanya akan uh, memfokuskan kepada bahagian pengendalian, pengurusan dan pengendalian kem itu. Dan Dr. Kasih juga telah menerangkan bagaimana uh, bermulanya eh, cerita uh, kami mereka bentuk kem uh, secara virtual. Eh, walaupun eh, saya sebut secara terus terang pada tuan-tuan dan puan-puan, uh, satu kerja yang uh, memakan masa, uh, memenatkan juga tetapi uh, dia menggembirakan. Hasilnya sangat menggembirakan. Kami sendiri pun rasa kadang-kadang takjub. Eh, kita boleh menghasilkan satu reka bentuk uh, kem bahasa Arab secara maya yang pada asalnya tak nampak pun jalan macam mana nak dilaksanakan secara maya. Walaupun uh, Prof Dekan eh sebelum COVID tu sudah uh, mengarahkan kepada kami untuk uh, memikirkan satu kem yang dapat dikurangkan masanya daripada 5 hari kepada 3 hari mungkin eh kepada 2 hari untuk mengurangkan kos perbelanjaan eh ketika itu. Eh sebab bila berlakunya uh, kem Eh, pihak kami akan memohon uh, dana daripada pihak fakulti. Paling tidaknya adalah untuk mengangkut pelajar eh, daripada UKM ke uh, premis ataupun lokasi uh, perkampungan ataupun perkemahan tersebut. Eh, dan paling tidaknya biasanya eh, memakan 2 uh, ke tiga ribu ringgit juga untuk kos uh, pengangkutan pelajar itu pergi dan balik. Eh jadi uh, kos itu eh membebankan pihak fakulti eh, sebab kita tidak boleh memohon ataupun meminta yuran yang tinggi daripada pelajar eh, untuk melaksanakan kem bahasa Arab. Jadi benda-benda eh, ini eh perlu dipikirkan eh bagaimana kita nak mengalih ataupun bagaimana kita nak rasa agak selesa dengan uh, dana yang yang sedikit tetapi kita masih dapat mengekalkan ataupun masih dapat menyampaikan uh, uh, pengajaran dan pembelajaran ataupun aktiviti dalam bentuk camp itu kepada para pelajar. Uh, itu di antaranya lah eh, ya, sebagaimana yang Dr. Kasih sebut juga ya, pengalaman dengan camp Bahasa Arab ini sebenarnya dah dah bermula daripada sebelum 2015 lagi. Eh, ya, masa itu saya masih lagi guru bahasa di Pakuti Pengajian Islam. Eh, saya diminta bersama rakan-rakan guru bahasa untuk menyelesaikan masalah pelajar yang uh, lemah dalam bahasa Arab yang mereka mendapat uh, grade C atau uh, C D dan ada yang tidak lulus eh, dalam kemahiran bahasa yang empat itu eh, sama ada maharah kira'ah, maharah kitabah istimam eh, ada empat maharah itu dia eh, orang dapat D kadang dapat C jadi pihak kedekanan kumpulkan pelajar ini daripada tahun satu hingga tahun dua dan kemudian diwujudkan Uh, minta kami wujudkan satu kem untuk menyelesaikan masalah uh, mereka ini Dan apa yang berlaku ialah tuan-tuan dan perempuan Daripada 60 orang pelajar itu eh, ketika hari kejadian eh, Bus yang ditempah ada dua bus dah tunggu depan fakulti Yang hadir hanya 20 orang sahaja eh, Boleh berlari dalam bus eh, Kami uh, puaslah kena letih dengan tuan dengan pemandu bas. Kalau dah tahu pelajar 20 orang dia kata, kenapa tempah bas sampai 2 sampai dua bas ya. Eh? Boleh berlari pelajar eh, dalam bas tu. Uh, jadi itu yang berlakulah. Ya. Eh? Tonton dan perempuan pun dah biasa mengendalikan kem, tahu bagaimana bila kita sebut kem saja kita dah rasa letih. Uh, kita dah rasa tercungap cungap eh? rasa sakit pinggang, uh, rasa uh, akan uh, badan kang gatal, -gatal kena kan gigit nyamuk dan sebagainya itu yang akan berlakulah dan uh, itu juga yang yang saya lakukan daripada 2015 eh, sehinggalah uh, berlakunya nya uh, majik covid tu ada juga baiknya ada juga hikmah dia kalau tidak uh, saya akan uh, mengulang benda yang sama setiap semester pengajian tu untuk pergi mengadap yadin pergi menghadab uh, uh, apa Uh, institut ataupun pusat latihan sama ada di Ilm sama ada di Elmi ya yeah. uh, kemudian pergi ke Il dan sebagainya untuk mencari ataupun berkolaborasi dengan mereka bagi mendapatkan premis ataupun tempat yang percuma uh, eh tempat percuma kadang-kadang alhamdulillah dia orang bagi uh, taja mak uh, makan percuma dan kosnya uh, paling tidak eh untuk 60 orang pelajar memakan uh, belanja hampir 8000 ringgit untuk kos penempatan dan kos uh, logistik lah, makanan dan sebagainya. Uh, jadi itu sangat-sangat meretihkan tuan-tuan dan puan-puan. Jadi alhamdulillah datang uh, COVID itu ada juga hikmah dia eh, yang memaksa untuk kita berubah dan memikirkan eh bagaimana uh, untuk mereka bentuk uh, satu kem yang bersesuaian untuk era digital dan sesuai untuk anak-anak kita gen uh, gen Z sekarang ni yang sudah tidak boleh lagi kena gigit nyamuk, dah tak kenal hutan ya. Eh. Uh, tak boleh dah tak ada internet dan sebagainya ya. Eh, jadi insyaallah saya cuba kongsikan pada tuan-tuan dan puan-puan eh pada hari ini eh berkaitan dengan uh, 6P insyaallah. Mama. Ada tak keluar tak Ustaz? Okay. Nampak tak? Ada ada Puan. Ada ada Tuan. Nampak tak? Okey, nampak. Nampak tak saya punya share ni? Okey, nampak jelas. Saya tak dengar suara. Oh, Nampak, nampak Doktor? jelas? Eh nampak. Ini ya, dah keluar ya. eh. Ah Haa ni dah keluar balik. Sorry tak. Sekejap. Uh, saya kena share yang PDF sebab saya guna laptop suami ni dah tak keluar dia punya paparan. Paparan dia tak keluar. Banyak gambar yang hilang saya keluar ni juga. Okay, saya share semula eh. Baik, Dr. Uh, sebagai makluman, tuan-tuan dan perempuan juga kita sediakan link uh, untuk kehadiran hari ini ya. Di ruangan description tu. Uh, jadi, tuan-tuan dan perempuan bolehlah isi link tu untuk kehadiran uh, kita dalam siri webinar pada pagi ini. Okay, keluar tak Ustaz? Ada tak? Okey, dia ada ada tu. Ada ya? Ada ada. Okey. Okay saya teruskan ya. Okey, insya-Allah saya akan berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan iaitu panduan 6P kecekapan pengendalian kem bahasa Arab secara virtual. Okey, eh apa pun nama kem yang tuan-tuan dan puan-puan nak uh, jenamakan tu tidak menjadi masalah eh. sama ada nak buat Al-Mu'askal Al-Lughawi ke Al-Mukhayyam Al-Arabi ke ataupun uh, uh, Al-Mughamarah Al-Arabiyah ke eh. Perkabungan, perkabungan, bahasa, program eksplorasi eh. apa-apa sajalah eh. dan uh, design ini ataupun saya sebut bagi panduan 6P ini boleh dilaksanakan eh. dan uh, ini merupakan cabaran dalam pengendalian uh, kem bahasa Arab Eh, so, kita perlukan kepada Uh, beberapa panduan untuk melancarkan pengendalian kem iaitu sebagaimana kita tahu eh, bila kem uh, ini dia melibatkan peserta bilangan peserta yang ramai dan kemudian bilangan fasilitator ataupun urustia yang ramai eh. kemudian yang ketiga masa singkat dan terhad eh, mungkin kita perlu masa 3 hari 2 malam ataupun 2 uh, hari eh, siang saja Ataupun kadang satu hari. Yang sekarang ni yang sangat uh, uh, glamour sangat. Eh, pihak sekolah banyak minta kepada saya dan ustaz Hakim ialah mengadakan uh, program eksplorasi, eh, setengah hari sahaja. Eh, Daripada pagi pukul 8 pagi sehingga pukul 12 setengah hari. Ha, jadi separuh hari sahaja. Ada juga yang minta satu hari jadi kita uh, perlu designlah eh dalam masa yang singkat kita boleh sampaikan kepada pelajar eh pelbagai aktiviti eh dan uh, dalam camp juga kita banyak aktiviti dan sangat padat eh kemahiran dan pendekatan fasilitator berbeza eh saya sebut bahawa gabungan uh, fasilitator ni dia ada macam-macam kemahiran dia ada yang lebih kepada Uh, berdebat, ada yang lebih Kepada nahusaraf, eh. ada yang Lebih kepada game dan sebagainya eh. Ada kepakaran yang berbeza Jadi yang bagusnya game ini ialah kita menggabungkan Pelbagai kekuatan itu ya, Digabungkan dengan Kita boleh create banyak aktiviti Berasaskan ataupun berdasarkan kepada uh, Kepakaran Facilitator itu ya. Kemudian seterusnya eh, tahap pengetahuan yang Berbeza, ya, bilangan peserta Yang ramai itu tentulah uh, Tahap pengetahuan mereka berbeza eh apalagi kalau yang uh, menjadi peserta itu pelajar yang mungkin tahun uh, kita uh, tahap 2 contohnya 4 darjah 5 dan empat lima dan 6 eh silibus mereka berbeza eh pengetahuan mereka berbeza kematangan mereka berbeza minat mereka berbeza dan sebagainya ini perlu diambil kira dalam kita nak uh, membuat persediaan eh uh, camp ini sendiri eh Kemudian lokasi bagi setiap aktiviti jauh. Ha, ini ini memang berlaku lah kalau yang uh, kita buat secara bersemuka. Dan kalau secara maya, ia juga. Ya, eh, kerana mereka duduk di rumah masing-masing. Maknanya mereka duduk dalam keadaan jauh-jauh. Walaupun program itu berlaku dalam kumpulan. Ya, eh, dia dalam satu satu grup. Ya, eh, tetapi keadaan keberadaan mereka itu jauh. Ha, ini di antara kesukaran ya, eh, pengendalian kem bahasa. Sama ada secara Uh, face to face ataupun secara virtual. Okay, ha, ini gambarannya. Eh, kalau secara uh, bersemuka ha, beginilah. Eh, biasanya saya buat dalam satu dewan yang besar uh, kita wujudkan kumpulan-kumpulan yang uh, yang sebegini, ataupun eh, macam mana yang diceritakan oleh Dr Kasih ada wakaf-wakafnya. Eh. Ada satu grup dekat wakaf ni, satu grup lagi dekat uh, masala, satu grup lagi dekat kantin dan sebagainya. Eh. Tempat yang jauh-jauh kesian kepada para pelajar eh, kalau kanak-kanak uh, eh, yang uh, kat sekolah rendah contohnya reja satu sampai uh, 6 enam tu memang basah kuyuk. Eh, dia nak selesaikan aktiviti yang banyak itu bekerja ke sana kemari. Dan uh, itu juga berlaku kepada pesi uh, eh, ustaz ustazah ini. Ada yang gaut lah, ada yang sleep dis dan sebagainya. Uh, memang sangat meletihkan eh, tapi eh, oleh kerana tanggungjawab eh, rasa suka untuk berkhidmat untuk bahasa Al-Quran itu biasanya kita lupakan kesakitan tu makanlah penadol, pengkila dan sebagainya demi untuk menjayakan kem lah insyaAllah. Okey dan ini yang berlaku secara ritual. yang yang ramai, yang di atas ni ada yang ramai kemudian yang seterusnya ni ini, ini, yang yang kecil yang dalam grup dalam kumpulan. Eh. Okey perbezaan ni saya tak nak sentuh sebab Dato' Kasih dah sentuh Uh, okay, tanyaannya bersediakah kem dilaksanakan secara maya yeah, Kalau uh, secara uh, bengkel tadi, yeah, keletihannya ialah mengangkut barang yang banyak yeah, sele Selepas kita selesaikan, uruskan uh, uh, kerjasama dengan pihak-pihak tertentu, tempat dan sebagainya uh, Kemudian pada hari kejadian nak mengangkut barang, nak mengangkut banner Uh, banting kemudian alat-alat tiup -alat, belanga dan sebagainya eh beg kargo ha, biasa kalau bahan kem saja dah biasa dua ke tiga beg kargo saya akan bawa lah ha, itu akan berlaku lah uh, jadi uh, untuk uh, kem secara maya ni ini di antara alat-alat yang perlu kita persiapkan lah eh tuan-tuan dan puan-puan sebagaimana PDPR lah eh dan uh, ini saya rasa masing-masing sudah bersedia dari sudut alatan ini ada webcamnya ya eh ada headphone ya eh, mikrofon dan sebagainya ha, speaker itu di antara prasarana peralatan yang mesti ada uh, dan yang paling penting ialah kesediaan internet itu sendiri ya yeah. ada internet talian tetap ya yeah. berwayar wifi ya yeah. ada pakej data itu terpulang ya yeah. dan uh, itu mesti kita sediakan uh, sebab itu akan menentukan kelancaran uh, pengendalian ataupun uh, peserta ya, untuk ikut eh, ya, camp ini dengan berkesan lah. Okey, kelebihan camp eh, ya, secara tak kisah eh, ya, secara uh, maya ataupun secara uh, bersemuka. Kenapa kita suka buat camp? Ya? Selalu tahun enam pun di akhir dia ada camp pecutan uh, dua minggu lagi nak, nak periksa dia buat camp. Ya, camp pengakap dan sebagainya. Kenapa kita jadikan camp itu sebagai satu medium untuk pengajaran pembelajaran. Ya dalam masa yang singkat kita boleh me, apa menyampaikan pelbagai aktiviti yang mana yang doktor Kasih sebut tadi kita tak boleh sampaikan dalam dalam kelas ya kita hanya boleh sampaikan dia di luar kelas ya dalam bentuk kem eksplorasi dan sebagainya. Jadi pelbagai ilmu dan kemahiran kita dapat terapkan dalam tempoh masa yang singkat dan uh, kelebihannya ialah bila ada kombinasi ya, pelbagai kemahiran dan kepakaran daripada Uh, pesi ataupun ustaz-ustazah yang uh, yang yang menjadi pesi lah ya, dan ia boleh dijadikan medium pengukuhan dan pemantapan pembelajaran ya, secara berkumpulan ya, dan kem secara maya ni ini antara kelebihannya sebab keboleh capaian ya, pelajar boleh hadir walaupun di mana dia berada kalau kami mengendalikan kem pasca siswazah pelajar master dan PhD orang yang bekerja ya, uh, kadang Kadang, kadang bukan uh, orang yang biasa-biasa somebody uh, pengarah PPD uh, pengarah Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sembilan Datuk yang tu uh, itu di antara peserta-peserta uh, camp kami. Jadi eh, kita mak makruf ya mereka sibuk ya tak ada orang yang tak sibuk ya atau kita kita sendiri yang tak pegang jawatan pun yang mengajar yang biasa-biasa pun kita kata kita sibuk. Banyak kerja urusan kita. komitmen memang kita banyak tapi dengan camp secara maya ni dia boleh hadir. Ha, eh dia duduk di mana pun dia boleh ikuti ya. Eh? Yang yang penting ialah dia ada internet nah. Tak perlu tergesa-gesa ke camp. Kalau camp secara bersemuka dahulu eh untuk yang uh, modul yang mula-mula ataupun sesi yang pertama ramai pelajar tak hadir. Eh, masih dalam kapal terbang, eh masih di jalan lagi, eh, kejap lagi nak sampai. Eh anak sakit, ada yang terpaksa batalkan sebab isteri nak bersalin dan sebagainya. Itu berlaku lah untuk pelajar pasca siswaza. Jadi tak susah. ini tak apa. Sementara nak menunggu isteri bersalin pun dia sempat lagi nak masuk camp. Sebab duduk di hospital tu ada wifi contohnya kan dia, dia boleh. itu, itu yang berlaku. Jadi ada kelebihannya tuan-tuan dan perempuan. Ya. jimat duit, masa dan tenaga tu memang berlaku lah. Okay. Kurang rasa anxiety. ini yang paling penting eh kami lihat pelajar bila uh, secara bersemuka ramai yang menangis Apalagi ha, eh? apa lagi yang melibatkan contohnya kalam kalam irtijali eh bercakap secara spontan eh? yang kita beri tajuk dia masa giliran dia bercakap tu baru kita bagi tajuk ramai yang menangis sebab tak boleh keluar satu patah perkataan pun daripada mulut mereka eh, menangis eh tapi uh, bila berlaku secara maya ni Uh, kurang rasa anxiety tu rasa ketakutan gabra dan dia rasa tak apa dia boleh bercakap orang online tu macam jauh daripada dia kan tak nampak mungkin tak nampak di skrin eh. jadi mengurangkan stres dia mengurangkan dia, dia motivasi eh. ini di antara kelebihan kem secara mayalah Okey. Okey, sekarang kita pergi masuk terus kepada kecekapan pengendalian. Apa yang dimaksudkan ialah kecekapan. Kecekapan ialah sesuatu tindakan untuk mencapai matlamat organisasi. Kecekapan tinggi diperlukan oleh setiap organisasi bagi mencapai keberkesanan yang tinggi. Bila kita buat sesuatu, kita buat PDPR ke, kita buat pengajaran dan sebagainya, kita buat program, apa yang kita nak ialah program kita itu ada keberkesanannya. Di, di akhir nanti kita boleh melihat hasil pembelajaran daripada kem yang kita laksanakan. Jadi kecekapan pengendalian ni akan mempengaruhi keberkesanan eh program tersebut. Okey, kecekapan pengendalian juga boleh bermaksud apa? operasi yang berkesan dan produktif tanpa pembaziran tenaga, masa dan wang eh kita akan tengok nanti bagaimana. Okey, eh hasil daripada cabaran, kepayahan dan sebagainya itulah eh saya menghasilkan satu Uh, inovasi ini nampi kecekapan pengendalian. Eh, ini pun sebenarnya tak terjangka juga nak buat ni. Eh, last, last minute masa ni pun uh, mak mentua saya yang duduk dengan saya pun baru meninggal. Eh. Uh, memang tak ada, uh, tak ada mood pun nak buat kerja. Tetapi eh, sebab dah buat pendaftaran ya, eh, sebab meraihkan ada rakan daripada uh, program lain minta ajak saya untuk join juga eh uh, pertandingan inovasi tu jadi dah hantar awal dah eh uh, apa ni abstrak untuk masuk pertandingan ya jadi paksakan diri juga buat alhamdulillah mungkin berkat uh, doa arwah mak tu eh banyak juga yang yang saya uh, dapat eh pencapaian eh sepanjang uh, arwah mak duduk dengan kami uh, lima uh, seingat saya lima geran penyelidikan yang saya mohon empat berjaya eh mendapat dana. Eh, cuma satu tu tidak berjaya bukan kerana tak berjaya tapi tak berjaya nak submit disebabkan uh, sistem masa tu malam tu pukul 12 malam tu sistem dah dah block eh masa tu internet pun uh, problem ya. Eh. Jadi alhamdulillah eh doa uh, arwah mak agaknya eh masa tu. Eh uh, okey dan uh, ni pun anugerah ni menang pun mungkin uh, berkat eh doa uh, ibu jugaklah eh. Okey, uh, enam P yang dimaksudkan ni ialah yang pertama ialah pasukan kerja, yang kedua perancangan aktiviti, yang ketiga penyediaan bahan, yang keempat penjadualan bersistem, yang kelima pelantar program dan yang, yang keenam percubaan program. Okey, hari tu Ustaz Ikhwan tanya, yang peringkat yang Dr. Kasih tu waktu sebelum ke, tengah-tengah -tengah ke ataupun sesudah? Yang saya ni peringkat yang mana? Peringkat sebelum ke, tengah-tengah ke, sesudah? Saya saya suka nak sebut bahawa uh, enam benda ini kalau boleh cuba selesaikan 80% ataupun 90% cuba selesaikan sebelum bermulanya kem. Eh, kalau dapat diselesaikan dua hari atau tiga hari sebelum bermula kem itu, itu lebih baik. Sebab ke enam-enam benda ini eh, kalau kita tak settle eh, dia akan mengganggu kecekapan pengendalian. Dia akan mengganggu pengurusan nanti. Dia akan Uh, menyebabkan di bahagian-bahagian tertentu akan tersekat dan sebagainya eh, Jadi kita kena buat persiapan yang awal lah eh, Sebab itu tarikh camp, ya, maklumat tentang camp dan sebagainya perlu diketahui Dalam tempoh uh, sekurang-kurangnya sebulan lah eh, Sebulan, eh, kalau dah biasa dua minggu tu okey lah Tapi kalau baru sekali dua nak laksanakan camp memang kena bersedia awal ya, Sebab banyak benda kadang-kadang tak terjangka Apalagi berkaitan dengan teknikal lah eh. Okay, ha, dia macam ginilah ha, ha, macam duduk di lumba ataupun kita meneruskan perjalanan ni Ini perjalanan nak pergi ke camp ha, inilah di antara enam benda yang perlu kita selesaikan sebelum kita pergi eh kita jumpa uh, ataupun kita uh, uh, berjumpa pada hari yang uh, berlangsungnya camp itu eh okey saya cerita satu-satu eh pasukan kerja yang mantap eh itu ialah apa Ya, pasukan kerja terdiri daripada individu yang bekerja dalam satu kumpulan bagi mencapai matlamat yang sama ya iaitu menyelesaikan satu tugasan ataupun kerja. Okey, sekarang tugasan kita ialah kita nak melaksanakan kem bahasa Arab. Jadi perlu kepada eh ya, tuan-tuan dan puan-puan create pasukan kerja yang terdiri daripada individu yang mempunyai pelbagai kemahiran ya per Pelbagai kepakaran eh, Yang boleh Sama-sama uh, Bekerja untuk mencapai Matlamat yang sama uh, Dia tak boleh matlamat individu uh, Saya nak tunjuk Kehebatan saya dalam debat Contohnya, yang ni dia nak Begini-begini, uh, eh. tak boleh, dia kena mencapai Satu matlamat yang sama eh, Pasukan kerja, ini sangat-sangat Penting sebelum kita nak melaksanakan Kem, sebab kem ni kerja besar Tuan-tuan eh, dan puan-puan tak boleh buat seorang-seorang walaupun hebat. Walaupun tuan-tuan dan puan-puan orang international. Orang yang hebat Masya Allah. Eh? Eh, dalam kita kata kita adalah guru pakar. Ha, walaupun kita guru pakar, walaupun kita pengarah, kita dah biasa mengarah-ngarah ni. Tak ada masalah kem ni. Ya tidak. Eh, kem tak boleh dilaksanakan dengan seorang diri. Ceramah boleh tuan-tuan dan puan Eh, ceramah tiga jam perlu kepada seorang saja. Dia ada kemahiran tertentu contohnya ada ceramah 3 jam Okey, settle tak ada masalah itu ceramah Tetapi camp 3 jam tidak Tak boleh seorang saja eh, Sebab camp ini dia perlu pelbagai aktiviti Perlu pelbagai uh, Kemahiran dan sebagainya Untuk kita bekerja sama untuk Mengisi 3 jam itu eh, Barulah dia berkesan Dia tak boleh berlaku dalam grup yang besar sangat eh, Sebab bila kita deliver satu benda Dalam grup yang besar Uh, macam biasalah macam kita mengajar eh kadang-kadang student kita 40 orang eh seorang pergi ke tanda seorang pergi minum seorang tak apa dia buat ni bergolek-golek dan sebagainya eh. kita tak, kita tak boleh eh kalau dalam grup yang ramai itu uh, memang dia akan hanyutlah eh. kemudian yang kedua pasukan ataupun eh pasukan ni apa pasukan atau jawatan kuasa yang ditubuhkan bagi melaksanakan sesuatu tugasan uh, masa mula-mula kami di diamanahkan untuk Uh, melaksanakan kem modul bahasa akademik untuk Siswaza uh, yang dipanggil uh, kami empat orang saja saya Dr. kasih ustaz hakim dan uh, Dr. hajah salmah saya empat orang itu dipanggil oleh timbalan dekan uh, kita nak uh, gantikan bahasa pengukuhan kepada uh, bentuk lain uh, jadi empat orang ni yang fikirkan dulu eh, kemudian kami cari tims eh, kami cari jawatankuasa untuk fikirkan untuk uh, di, uh, apa mengisi eh, bahan apa keperluan dan sebagainya. Kemudian akhirnya tinggal lagi uh, yang betul-betul boleh memberi komitmen untuk mencapai matlamat itu uh, hanya sebelas orang sahaja. Sehingga sekarang kami still ada sebelas orang. Ya, eh, sebab Dr. Hajah Sanmah Mah dah, dah pencin, kalau tidak ada dua belas orang, uh, sekarang ada sebelas orang. Jadi sebelas orang itulah yang akan menjadi Uh, barisan hadapan apron uh, liner uh, dalam kem ni pun kena ada apron juga eh tuan-tuan dan puan-puan ya -puan, eh? uh, tak boleh eh duduk menepi eh? Uh, kita tak nak orang yang menganggur eh? uh, pasukan ni mesti terdiri daripada orang yang sanggup bekerja uh, sanggup berkorban eh yang datang santai-santai kerja sekejap bagi pengisian itu eh uh, tuan-tuan dan puan, puan boleh ambil dia uh, mengikut keperluan kem uh, tersebut Ya, tetapi tidak menjadi satu jawatan kuasa tetaplah eh ya, tidak menjadi satu kita kata barisan hadapanlah dia mungkin uh, yang yang kedua dan ketiga lapis kedua dan ketiga ya tapi mereka tetap still juga di, kita perlukan juga ya. eh tapi mengikut ke tengok keperluanlah kan kemudian ahli pasukan diberikan tugas ya tu, tugas yang tetap selaras dengan kemahiran dan kepakaran masing-masing secara berterusan eh kalau pengalaman kem modul bahasa akademik eh kami ada lima modul. Maka dua orang akan kendalikan modul yang pertama, dua orang lagi modul yang kedua, dua orang lagi modul yang ketiga dan seterusnya. Ha, biasanya dulu saya kendalikan modul yang pertama. Untuk kem yang baru-baru ni berlaku saya minta boleh tak saya hanya fokus kepada admin sebab kerja admin terlalu terlalu banyak. Eh ketika kita uh, berlangsungnya program eh, ya, untuk uh, secara ritual ni kerja admin sangat-sangat banyak. Eh, tak tak mampu saya nak tumpu lagi kepada modul. Eh, jadi modul tu diambil alih oleh uh, 10 baki lagi daripada uh, jawatan kuasa yang ada lah. Eh, jadi itu yang berlaku lah. Okay, ini pasukan kerja. yang pertama pasukan utama. pasukan utama ni dia adalah jawatan kuasa tetap. Dia adalah perancang, dia adalah pengentara Uh, dia lah juga penggerak atau pelaksana Dia lah penanggung risiko ataupun Pertanggungjawab uh, nak kena kecaman Dan sebagainya dia lah uh, yang tahan yang Kena kebal sikit teringa dan sebagainya Dia lah yang kena mengadap uh, Kalau kami kena mengadap Prof. Dekan, Kalau tuan-tuan dan perempuan mungkin kena mengadap uh, PBD, kena mengadap uh, GPN dan sebagainya nak minta um, Cari dana itulah kerja yeah, Pasal literatur utama sebab modul tadi yeah, mereka ni adalah uh, Orang yang mereka Ataupun yang yang menghasilkan modul maka mereka adalah fasilitator utama. Kalau mereka pancit, kita kena kita boleh gantikan dengan orang lain yang kedua dan ketiga lah. Okey, kemudian kita perlukan juga pasukan fasilitator. Pasukan fasilitator ni eh, mungkin terdiri daripada pensyarah, mungkin terdiri daripada pelajar siswazah ataupun alumni. Eh, biasanya saya dah ada backup dah. Eh, PC ni kena ada backup yang 10 orang tadi tu ya eh, kadang-kadang dipenat juga ya eh. kalau dah makan masa kem 2 ataupun 3 hari pagi petang ya eh, straight ya eh. eh, kadang-kadang malam eh. tapi kalau untuk secara ritual ni saya cadangkan siang saja tuan-tuan dan perempuan ni tak boleh buat malam lah eh, kita buat pagi kemudian kita buat petang eh, biasanya begitu eh, jangan buat straight panjang sangat eh, nanti dah hilang fokus eh. kemudian pasukan fasilitator ni nilah eh saya biasa dah ada backup Uh, alumni saya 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 galakkan juga tuan-tuan dan perempuan ya eh, boleh uh, mengenal pasti ya eh, kalau yang berada di sekolah menengah mungkin dah ada kita dah nampak uh, beberapa orang pelajar mantan-mantan pelajar kita dulu ya eh, alumni sekolah kita dulu yang ada kemahiran, kemampuan untuk mengendalikan kan dan sebagainya boleh kontak mereka. Mereka ni sangat-sangat suka untuk balik semula ke sekolah masing-masing. Uh, sama juga dengan pelajar-pelajar saya ni. Ya, yeah, mereka suka sangat, sa sangat terai. Ha, saya kata sudi tak untuk bantu saya untuk oh sangat-sangat sudi. Dia kata bila-bila masa doktor boleh. Ya, yeah, jadi itu ha, kita kena ada kontak mereka lah. Ya, yeah, mereka yang yang sangat yang sangat minat eh, untuk uh, turut serta dalam kem bahasa ni. Kemudian yang ketiga kumpulan pembantu, peserta tetap atau pengurus dia, yeah. Ini biasanya untuk program yang uh, berkaitan dengan uh, sekolah. Yeah. Kalau komuniti yang minta biasanya saya akan uh, sandarkan kepada kursus tertentu sama ada kursus saya ataupun Ustaz hakim yang sesuai untuk dijadikan program service learning. Eh umpamanya uh, minggu lepas kami dapat uh, permohonan permintaan daripada sekolah kebangsaan uh, Sungai Sekamat, ke Seri Sekamat, eh Kajang untuk mengadakan kem bistari solat. <coughs> Okay, dalam kem misteri solat tu, uh, dia orang perlukan setengah hari saja. Uh, jadi saya akan letakkan kepada khusus tertentu lah, eh. pelajar khusus elektif dia ada 20 orang. Uh, jadi mereka yang akan memikirkan aktiviti dalam kem tersebut. Uh, tapi untuk uh, pasca siswazah uh, biasanya saya tak perlukan kepada khusus tertentu ni lah sebab uh, pelajar master dan PhD. Uh, rasanya tak sampai level pelajar untuk <coughs> Untuk menjadi pesi ataupun uh, urus dia pada camp tersebut <coughs> Kemudian yang kedua Perancangan yang rapi eh? uh, Perancangan yang rapi ni <coughs> Sangat diperlukan eh, bagi uh, Kecekapan pengendalian eh, Bagi memastikan pengendalian camp itu berjalan dengan lancar apa dia? Perancangan itu satu proses penetapan objektif dan aktiviti yang sesuai bagi mencapai objektif tersebut. Mencapai objektif camp lah. Perancangan ialah satu keperluan yang penting dalam pengendalian. Pelaksanaan tanpa perancangan pengendalian tu akan menjadi tidak terarah lah, tak tentu arah. Okay, minta maaf ya datang. <coughs> Kemudian perancangan tanpa pelaksanaan pula satu perbuatan yang sia-sialah. Ah asy meeting ya, pra bengkel ya, nak buat itu nak buat ini dan sebagainya akhirnya tak buat-buat pun. Ha itu adalah satu perbuatan yang sia-sialah. Saya harap lepas ni uh, warga pendidik bolehlah ya, uh, bentuk satu pasukan ya, kemudian uh, buat perancangan dan perancangan tersebut dilaksanakanlah. Dia ya, kena bermula juga eh kalau tak bermula uh, bila kita nak dapat nak nak menghasilkan eh satu kem uh, eh saya rasa uh, dah ada pengalaman secara bersemuka dah biasa laksanakan kem cuma transform sahaja benda itu ke uh, bentuk virtual eh insyaallah boleh eh ni dah antara ciri-ciri objektif yang uh, objektif kem ataupun objektif aktiviti dalam kem tersebut yang yang mesti kita Uh, kita buat, eh, objektif sangat penting yang, yang disebut oleh Dr. Kasih Kejelasan objektif yeah, Tanpa kejelasan objektif memang akan jadi Tak tentu arah lah, hilang fokus Tak tahu apa nak dicapai uh, Nak create activity apa pun tak tahu Sebab tak jelas objektif yeah, Objektif mesti spesifik Mesti khusus, umpamanya uh, Kalau camp kita adalah camp Bistari solat contohnya Spesifik uh, spesifiklah untuk solat Kena tanya, apa nak, nak apa? Macam mana? Dia kata pelajar keliru bacaan solat. Bila masa nak baca wama anaminal muslimin, wama anaminal musyrikin, eh, ya? dia tertukar wama, wama anaminal muslimin. Eh, ya? wa anaminal muslimin dia sebut wa anaminal musyrikin. Ha, ya, jadi benda-benda tu adalah berkaitan dengan bahasa. Ya, kat mana? Eh, ya? macam mana kita nak capai, nak create activity yang boleh mencapai eh nak menghilangkan keraguan pelajar tu tadi dari sudut menyebut perkataan-perkataan tersebut. Ha, kemudian yang kedua measurable, ya eh, boleh diukur. Objektif mesti boleh diukur secara kuantitatif uh, ataupun kualitatif. Ha, kuantitatif ni maknanya uh, mungkin secara peratusan. Okey sebelum camp uh, pelajar tandakan dia kata kemahiran kemampuan dia untuk bercakap dalam bahasa Arab ni hanya 10% aja. Eh, kemudian akhir pada Kem uh, camp itu uh, berapa? Dia ditetapkan 60 ke 70 Eh, dia rasa sendiri eh, pengembangan ataupun peningkatan kemahiran dia. Eh, itu boleh diukur. Eh, pencapaian eh, sebelum dan selepas aktiviti kita dapat bandingkan. Eh, kalau dulu mungkin dia tergagap-gagap, eh, kemudian akhirnya dia boleh bercakap. Eh, walaupun ialah dalam tempoh yang singkat, kemungkinan besar tak bolehlah kita mula-mula uh, baru nak bercakap bagi bagi salam pun dekat gagap eh akhirnya boleh jadi pendebat yang hebat dia eh, takkan mungkin berlaku at least dia ada peningkatan yang boleh kita lihat dan kita boleh ukur peningkatan tersebut sama ada secara pertuturan uh, doktor saya dulu memang gagap nak cakap ni rasa tak keluar perkataan oh alhamdulillah eh sekarang dah saya dah boleh sebut perkataan tersebut saya dah nampak dah perbezaan antara PM madhi dan PM mudhari dia boleh sebut dia boleh Deskriptif benda tu. Ha, jadi itu maksudnya objektif itu boleh diukur eh, secara kuantitatif ataupun kualitatif. Kemudian seterusnya A. Eh, achievable ataupun attainable. Maknanya boleh dicapai. Eh. Objektif boleh dicapai. Ini di antara ciri-ciri objektif yang jelas tadi. Kejelasan objektif. Boleh dicapai berdasarkan bilangan yang ramai. Bilangan kumpulan, bilangan peserta tertel. Eh. Kita kena kenal pasti sumber, kepakaran yang sedia ada dan sebagainya. Okey. Eh. Itu mesti dipikirkan oleh pasukan tadi. Ya, ke, pasukan tadi ya, kita, kita ada satu pasukan tadi dan pasukan itu ya, boleh memikirkan ya, apa yang kita boleh capai ya, berdasarkan bilangan -bilang, peserta. Okay, kalau 100 orang ni macam mana? Ya, berapa kumpulan kita boleh ya, dan sebagainya. Jadi boleh dicapai objektif yang kita letakkan tadi. Kemudian A, realistik. Ya, Munasabah objektif sesuai tidak mustahil untuk dicapai. Eh, jangan letak benda yang mustahil lah. Eh, benda yang boleh, yang tidak mustahil untuk dicapai. Eh, eh ini berdasarkan kepada sumber manusia, eh, faktor kemampuan, eh, kapasiti pelajar dan sebagainya, bilangan ini semua yang eh, diambil kira. Eh. Kemudian yang kelima, timely. Ada tempoh masa. Semua aktiviti ada tempoh masa ya kena jaga betul-betul ya untuk uh, mencapai objektif. Okey, katalah kita buat uh, aktiviti sekian-sekian. Uh, supaya pelajar dapat mengenal perbezaan di antara warna contohnya. Ada aktiviti menyusun kad yang berbentuk warna. Ya, eh, kita dah cuba dah try and error. Boleh tak dalam tempoh a uh, 20 minit ya, eh, terhasil satu bentuk daripada warna kepingan-kepingan warna tadi. Kita kena try and error. Kita letak setengah jam. Kita sendiri sebagai PC susun pun dua puluh minit tak settle. Eh makan masa sejam. Ha, maka tak boleh capai tu, Eh maka objektif tak akan tercapai kerana aktiviti tersebut memakan masa yang lama. Ha, jadi kena sesuaikan. Eh objektif tu tadi jelas eh ikut masa ni kita boleh capai. Tampu masa setengah boleh capai. Macam mana doktor kasih sebut. Maka mungkin perlu eh macam aktiviti soros contohnya. Eh uh, Pelajar perlu dibekalkan sebelum Tugasan sebelum dia menghafaz haraf dan sebagainya Supaya di, di waktu program itu Masa dapat dijimatkan Sebab tempoh masa yang singkat ni Kita tak boleh nak track waktu eh Tambah masa daripada setengah jam Pergi sejam aktiviti Maka kita terpaksa hazap Perancangan-perancangannya ke depannya Dan sebagainya itu tak boleh eh Jangan-jangan berlaku begitu eh Camp mesti tepat masa Ya, eh. kena Tak boleh terlalu santai Lepak-lepak eh apa-apa uh, yang jadi, jadilah. Tak boleh begitu ya. Eh. Kena perancangan yang rapi lah. Uh, ini di antara perkara yang uh, perlu dilakukan dalam perancangan iaitu eh, ada kertas cadangan. Eh. Kertas cadangan ni penuh dengan maklumat program lah. Eh. Siapa peserta, eh, tahap mereka, bilangan. Ni sangat penting. Eh. Saya bila uh, sekolah minta, selalunya saya akan buat uh, perbincangan dengan pihak panitia ataupun pihak yang minta itulah ya. Uh, buat dulu uh, Perbincangan dengan mereka saya nak tahu maklumat asas ni. Ya yeah, kemudian saya baru saya buat kertas cadangan program termasuk berapa uh, bilangan nanti saya akan tentukan bilangan eh bilangan kumpulan peserta fasilitator yang perlu kemudian berapa aktiviti yeah. kemudian objektif program ya yeah. sebab objektif program ni penting untuk saya create Uh, aktiviti dalam dalam camp tersebut. Kemudian tempoh masa program pun penting juga saya akan tanya uh, cikgu nak berapa lama? Dia kata nak setengah hari. Okay. Uh, dia nak uh, satu hari. Ada juga sekolah minta dua hari, Sabtu dan Ahad. Eh, pagi sahaja. Okay, kita layan je. Semua kita layan. Uh, boleh buat, tak ada masalah. Eh, tapi mesti jelas. Eh? Uh, maklumat ni mesti jelas. Eh. Nak penentuan uh, mood program, dia nak online ke offline ke hybrid dan sebagainya Yang, yang tadi banyak sudah diterangkan oleh Dr. Kasih Ya, kemudian penentuan penyampaian pun sama juga macam mana cara penyampaian Penyampaian ni maksudnya ialah bila kita menggunakan um, uh, Channel, kita menggunakan Microsoft team contohnya dia ada uh, Channel yang untuk di, general, untuk ramai-ramai ya, Untuk katalah 100 orang, 200 orang berkumpul dalam satu meet yang sama eh, yeah. ataupun yang berbentuk kumpulan. Uh, yang ini kita kena uh, kena jelas kesesuaian dari sudut objektif dan kesesuaian daripada uh, dari sudut aktiviti supaya kita boleh letak ah, yang ni kat general. Ah, yang ni dekat uh, dekat aktiviti. Eh, yeah. barulah nanti uh, hasil daripada kem kita itu dapat uh, dapat uh, menghasilkan uh, keberkesanan camp lah. Ya, yeah. kemudian penilaian aktiviti. Pencapaian ha, Ni pun semua kena rancang Kita nak, nak dapat apa Kita nak capai apa Dan sebagainya ha, Di sini ada penerapan model AC Yang Dr. Kasih sebut tu lah Saya takkan sebut benda ni lah Okay P yang ketiga Tuan-tuan dan perempuan ya. Penyediaan bahan terancang Dan bersesuaian <coughs> Penyediaan bahan sangat penting Yang menjadi ibu tadi Ialah perancangan Yang kemudian yang keduanya Yang sangat penting juga Ialah penyediaan bahan eh, Saya sebutkan benda ni Kena siap Eh? Kena ada. Ada benda. Kalau tak ada ini maknanya tak ada benda lah camp kita. Eh, apa nak sampaikan kepada pelajar? Ha, ini macam uh, tontonan perempuan buat PDPR. Eh, ada perancangan mengajar. Ha. Eh, ini sebelah ni contoh ni perancangan aktiviti eksplorasi. Eh, tajuk dia eh, eksplorasi yang keempat ni aktiviti keempat iaitu eh, huruf jar. Ha, ini ada sekolah minta. Eh, Cyberjaya dia minta pengukuhan PDPR Bahasa Arab dia sekolah dah bagi tajuk-tajuk tertentu yang yang perlu dikukuhkan lah. Ha, ni. Ha. Jadi saya create a team a program a, ataupun kursus eh tertentu untuk dia dijadikan sebagai service learning mereka. Eh, setiap group tu ha, ada 20 orang satu 20 orang tu saya pecahkan kepada aktiviti yang perlu dilaksanakan dalam camp. Uh, jadi pelajar akan standby lah dengan perancangan ni uh, apa objektif dia, cara pembelajaran macam mana apa hasil pembelajaran, kemudian uh, bagaimana dia nak deliver pengajaran tersebut, uh, apa bahan pengukuhan dia, termasuk dia create quiz ke ya, secara online lah. Eh, benda ni semua kena jelas. Eh. Bagaimana tuan-tuan dan perempuan mengajar dalam kelas, eh, jelas uh, objektif, eh, jelas masanya, tahu masanya, eh, kemudian apa alat bantu mengajar dan sebagainya begitu juga dalam kem secara maya ni. Ha, memang saya sebut inilah satu kekangan yang yang sangat-sangat besar yang kami hadapi dahulu. Ya eh, ketika kem bersemuka kami dah banyak bahan. Saya boleh bawa dua tiga beg kargo game. Eh, papan permainan tasrif, papan permainan uh, uh tarkib, Ya, ada macam-macam lagi papan permainan yang saya uh, hasilkan bersama kumpulan penyelidikan untuk sekolah, ya, untuk morfologi Arab, ya, untuk uh, untuk ilmu saraf. Ya. Uh, biasanya saya angkutlah mana-mana sama ada kalau ke SMKA Miri contohnya, pergilah naik kapal terbang, uh, bawa 4-5 orang. Kos eh, kos banyaklah, tak RM10,000 sekali pergi. Ya, eh, itu itu berlaku. Ya, ada sekolah dia dia tanggung, ada sekolah eh uh, dia tanya kita uh, untuk makan bertanya kita juga uh, doktor ada bajet ke untuk makan minum sebagainya kadang-kadang uh, saya gelak juga ya ah uh, itu itu biasalah berlaku ya uh, kita kata dana ini sangat terhad pada kita uh, jadi susah ya itu kekangan-kekanganlah untuk yang bersemuka uh, tapi untuk uh, secara virtual uh, ni kekangannya ialah macam mana nak transform tadi bahan Uh, bahan yang berbentuk manual yang berbentuk fizikal papan permainan papan sekarang nak buat papan dalam bentuk digital uh, eh jadi masa yang diambil eh lamalah untuk uh, ubah kepada uh, digital dan biasanya saya buat camp-camp ni pun satu tempat juga untuk saya uh, uji papan-papan uh, tersebut eh dia Uh, apa ni berkesan ataupun tak berkesan Boleh ke tak boleh Baru ni pun kita running uh, cuba Untuk buat e-tasrif yang bentuk digital Ya yeah. uh, Dah sediakan masa dan sebagainya Tapi masa dah bermula tu uh, Sistem sangat berat yeah, Tak boleh yeah, Akhirnya terpaksa dibatalkan uh, Maknanya tak berjaya lah ujian tu Tak, ber tak berjaya kena Kena ubah suai yeah, dan sebagainya Itu berlaku lah ya yeah tak ada masalah. Eh. Tapi kita kena standby benda lain lah. Eh. Aktiviti lain. Eh. Jangan terlalu lama. Jangan sampai setengah jam kita try in error, try in error tak dapat. Maka uh, hilang setengah jam tu. Eh, rugi setengah jam. Eh. Sedangkan setengah jam boleh diisi dengan aktiviti yang yang lain. Eh. Kena pandai, pandai-pandailah. Eh. Okey. Penyediaan bahan, uh, ni yang penting. Uh, ada objektif aktiviti tadi. Kemudian apa dia kandungan aktiviti. Eh tajuk kena tahulah aktiviti tersebut barulah kita boleh buat isi kandungan dia eh boleh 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 mencapai uh, objektif nanti eh. kemudian tahap pengetahuan ataupun kemahiran peserta uh, kalau dengan pihak luar saya ketanya pelajar macam mana uh, perlu bercakap uh, perlu kita deliver dengan bahasa Arab sepenuhnya ataupun berapa persen dan sebagainya ikut kepada uh, pihak sekolah lah eh okey bahan aktiviti ini uh, digital aplikasi web dan sebagainya ini pun perlu juga kita sediakan eh, contohnya untuk membaris contohnya ha, kita perkenalkan mereka aplikasi miskal ada macam ada macam-macam lagi tashkil apa-apa pedalah -apa ya eh, kita kena kena carilah dalam eh, sekarang ni dah banyak sangat apps eh. kemudian yang bentuk digital tadi lah eh, saya kata apa-apa yang yang bentuk uh, fizikal yang kita kena ubah kepada bentuk digital Eh, ataupun nak guna web pun boleh. Oke banyak dah sekarang ni ya. Eh. Kita boleh tengok dalam uh, dalam Google Suite eh, ya dan sebagainya ada ada permainan bahasa Arab. Ya eh, yang yang sudah dalam bentuk web ataupun digital. Oke, okay, tugasan sebelum ketika dan selepas ini juga perlu disediakan. Ya eh, kalau tugasan sebelum mungkin seminggu sebelum camp kita dah kena hantar pada pelajar. Eh, kita kena email pada pelajar eh, supaya mereka bersedia awal dan siapkan. Jangan sehari sebelumnya eh, dia tak sempat nak buat nanti. Dia tak sempat nak nak mantap, eh ataupun nak menyelesaikan tugasan dia. Eh, kena selesai awal lah. Eh, ni kena hantar awal. File lengkap dengan bahan aktiviti bagi setiap pesi. Eh, ini memang saya jaga. Eh, sebab pesi, saya kadang-kadang dia datang pada hari kejadian saja. Dia masuk tu pada hari kejadian. Eh, saya kena bagi pada mereka malam. Tak kira lah pukul 2 pagi ke apa, saya memang kena settlekan. Semua saya tak tidur malam untuk settlekan ni. File-file ni semua. Dan file lengkap ni mak, bukan, katalah saya ada empat aktiviti. Ada empat pesi. Setiap pesi hanya kendalikan satu aktiviti saja. Ya, satu aktiviti saja. Maka file yang aktiviti itu saja yang saya hantar pada pesi. Saya tak akan hantar empat-empat file ni pada pesi. Eh, ya, walaupun dia satu modul, tapi saya tak akan hantar. Katalah dia ada empat drah, da, DARS ataupun WEDAH kan. Ada empat unit. Hanya unit yang dikendali saja saya, saya hantar. Unit yang lain saya tak hantar. Sebab saya tak nak pesi saya tersilap. Ha. Saya tak nak pesi saya tersilap. Dia hanya kendalikan bahan yang ada pada dia sahaja. Dia fokus sahaja. Ha, ya? Jadi nanti saya akan terangkan bagaimana penjadualan berlaku. Ya? Dia akan berkesan bila pesis hanya kendalikan satu aktiviti. Ha, dia akan mahir dengan aktiviti tersebut. Ya. Yeah. Okey, kemudian fail, fail lengkap tugasan. Ha, nah, itu sama juga lah yang tadi yang kita hantar, kena hantar. Kemudian borang pemakaian aktiviti, borang penilaian keberkesanan kem. Ha, ini semua ya, kena disediakan. Siapa yang sediakan? <laughs> Pasukan tadilah. Eh? Ha, biasanya kebanyakannya saya yang buat lah. Ha, eh? Sebab yang lain-lain tu dia, dia lebih kepada menjadi pesi. Eh? saya, dia bahagian admin ni saya buat ke okay, lain-lain teks ucapan perasmi kemudian ECJ dan sebagainya itu semua kena buat eh kena standby eh penyediaan ni eh jangan tangguh sehingga hari kejadian ni tak sempat nanti kelam kabut eh sebagai admin banyak benda lain yang berkaitan dengan teknikal yang kita kena kawal okey ni di antaranya lah eh bahan-bahan ni okey penjadualan bersistem apa yang perlu ada dalam penjaluan bersistem ada tentative program ha, kena rangka dulu tentative program sebab tentative ni duduk dalam kertas cadangan kan kertas cadangan program mesti kena ada tentative okey tentative tu kita kena transform pula dia uh, uh, mengikut uh, uh, dia akan uh, kita transform dia kepada jadual aktiviti dan jadual penggiliran pesi ha, nanti saya akan tunjukkan ya, kum, jadual kumpulan ataupun cek point pada kumpulan. Kumpulan kalau untuk pelajar dia akan melihat begini perjalanan dia. Kalau PC dia tahu dia daripada sini ke mana ke mana. PC kena tengok dari sudut kena jadual dia lah, jadual aktiviti dia. Kalau pelajar dia mungkin hanya melihat jadual aktiviti dia sahaja. Dan selepas ni apa, selepas ni apa. Dia tak tahu pun siapa PC dia akan hadir, akan masuk dalam kumpulan dia tu. Tak perlu pun bagi dia untuk tahu. Jadi selalunya saya akan bagi tentative program saja kepada pelajar. Ha, saya kata you duduk uh, dalam dalam grup daripada pukul 9 pagi sampai pukul 12 tengah hari you duduk diam-diam jangan keluar pergi mana-mana ha, eh ha, itu itu pelajar ha, jangan pergi mana-mana PC saja dia akan keluar masuk kumpulan eh okey sistem pengawasan eh? pengawasan masa aktiviti pertukaran PC ini admin kena uruskan ketika hari kejadian sistem pengendalian kumpulan besar kumpulan kecil ni admin eh yeah, dan kemudian uh, masa pengendalian tu mungkin sesi. Ah sesi kena ada maklumat lah Dia kena kendalikan dekat kumpulan besar, dekat general atau dia kendalikan dekat grup kecil. Ya, yeah, senarai nama peserta dalam kumpulan ini admin kena selesaikan ini sebelum. Ya yeah, dan kemudian senarai itu memang kena ada lah. Ya yeah, dan uh, kalau boleh letakkan juga bekalkan juga pada pelajar supaya dia tahu dia dalam kumpulan mana. Dia takut dia terkeluar daripada sistem daripada online nanti kita senang nak masukkan dia semula. Sistem pemantauan Kelacanan aktiviti ni semua admin kena buat pada hari kejadian ya. Uh, okay. ini uh, sebahagian besar kecekapan pengendalian berlaku di sini. Uh, kalau tak ada benda ni uh, kelengkabut. Uh, sebab saya tak apa, apa saya kata sebab kem bilangan peserta ramai bilangan kumpulan pun banyak, bilangan facilitator yang terlibat pun ramai. Aa, jadi kalau tak ada jadual ini, aa, tak ada sistem penggiliran ini, dia akan huru hara nanti. Uh, eh? Pelajar tunggu setengah jam. Pensyarah rupanya masuk grup lain. Aa, itu itu saya kena, kena saya yang akan check lah biasanya pengawasan tu. ini contohnya katalah begini. Aa, ini program untuk satu hari ya, tuan-tuan dan perempuan. Okey, lapan setengah sampai pukul sembilan suku adalah untuk majlis perasmian. Ha, biasa kalau dengan sekolah ni, uh, Allah Alam, eh, pihak sekolah dia, dia selalu gitulah. Eh, mana mana lah, eh, pihak sekolah selalunya minta mesti guru besar bercakap ataupun pihak PPD akan turun bercakap. Eh, uh, jadi setengah jam tu uh, untuk perasmian saja. Eh, jadi saya kena spek, Ini saya kena tanya kepada pihak yang yang minta lah. Ha? Kata ada majlis perasmian tak? Ada dia kata. Saya kata nak waktu pagi ke nak waktu bila? Ada yang tetap. Ada yang nak buat perasmian penutup. Maka kita kena spesikanlah tempat perasmian penutup. Yang ni saya tak kendalikan. Uh, saya hanya letakkan MC saja dan uh, dan apa keperluan mereka. Ha? Yang lain dikendalikan oleh pihak sekolah. Ha, uh, ya. Kemudian bermula sembilan suku ni baru terus kepada program saya. Ha, kemudian seterusnya lah. Ha, ini kena kena rangka lah pukul berapa, pukul berapa. Eh? Yeah. Kalau sembilan suku ni sebab pukul lapan setengah pelajar berada di general. Ha, nanti saya akan terangkan dari sudut uh, masa teknikal nanti yang yang pelantar tu. Ya, yeah. Kat sini dia, di general. Dia perkumpulan yang besar. Kita kata uh, perbarisan lah ramai kan. Ha, maka program yang selepas ni terus juga di general sebab nak jimatkan masa. Ini program yang berbentuk ramai macam kasur jumut, eh, ice breaking ni. Eh. Uh, program yang sedemikian, elok di general okay. Selesai yang ni 9.30 baru mereka akan Pergi, uh, mereka rehat sekejap Kemudian terus masuk pukul 10 Masuk ke uh, grup masing-masing uh, Lepas tu dia akan teruslah Dalam grup dia sampai lah pukul 1 petang Contohnya begitu, kemudian rehat tengah hari yeah, Lepas tu baru dia masuk Balik uh, ke grup dia Masing-masing untuk aktiviti yang seterusnya Okay Uh, jadual penggiliran ada di sebelah ni. Okey, jadual penggiliran yang sebelah ni. Ini tentatif yang kita boleh beri pada pelajar. Okey, jadual penggiliran, jadual checkpoint ni ada pada uh, saya berikan pada pensyarah. Eh. Okey, kita katalah waktu pagi pukul 10 sampai pukul 1 petang kita ada eksplorasi. Ada 2 4 6. Ada 6 eksplorasi. Maksudnya ada 6 aktiviti. Uh, yang ini macam mana kita nak rangka bilangan aktiviti ni eh, saya berdasarkan kumpulan tuan-tuan ya. Kalau pelajar saya tanya, pelajar ada berapa orang? Saya eh, tanya guru-guru yang yang minta tu lah. Dia kata pelajar ada 120. Okey, kalau 120 saya letak satu grup 20 orang. Kalau bersemuka 20 orang tu padat tuan-tuan ya. Tapi untuk maya 20 orang okey. 15 ke 20 orang is okey. Ya, yeah. 15 ke 20 orang tu okey pada saya. Uh, kalau maya, secara maya, secara virtual. Jadi dalam 20 orang satu grup. Maka saya pecahkan kepada enam grup. Ha, ni grup ni. Majmuat ni grup ni. Baida, Sauda, Safra, Hamra, Khadra, Zarka. Ada enam grup. Eh? Yeah. Jadi 120 tadi bahagikan kepada enam grup. Eh? Yeah. Bagi pada enam grup. Maksudnya bila enam grup, maka saya ada enam aktiviti untuk saya laksanakan. Ha, uh, boleh Tonton boleh kurangkan kepada tiga aktiviti. Kenapa tiga? Eh, maksudnya ialah PC pertama dan PC kedua akan kendalikan aktiviti yang sama. Dia akan share aktiviti yang sama. Tapi penggiliran dia, eh, yang PC pertama akan masuk baidak, PC yang kedua akan masuk sauda. Ha, dia mengendalikan aktiviti yang sama, ya, ha, eh, gitu. Tapi yang ini sebab dia seorang satu. Ha, jadi beginilah keadaannya. Eh. Macam uh, Nabil contohnya, Nabil hanya bawa tajuk Alif Lam Kamariah dan Alif Lam Samsiah. Saidah pula bawa Damir Mumfazil dan Damir Mutasil. Okey? Pada pukul 10 tu, uh, pukul 10 bermula uh, program eksplorasi di kumpulan. Nabil akan bawa Alif Lam Kamariah dan Samsiah di Bayda. Uh, si Saidah pula di Sauda. Eh. Kemudian Azman di Safra dan seterusnya begitu. Bawa masing-masing punya tas. Aktiviti masing-masing. Jangan fikir aktiviti orang lain. You fokus pada you punya aktiviti je. Selesai, eh, setengah jam yang pertama, setengah jam yang kedua, tukar. Asri pergi baidak. Eh, kemudian Nabil tukar kepada saudak. Eh, kemudian Saidah Safra. Eh, begitulah eh, seterusnya. Eh, sehinggalah straight ni. Eh, setiap Uh, sesi tu ada Aktiviti yang kita kena bawa dalam kumpulan yang berbeza Maka maksudnya Ialah apa Setiap kumpulan akan merasai Enam aktiviti dan akan Merasai enam pesi ini mengajar Mereka uh, eh? uh, Duduk still je dekat Jangan kata Allah oh saya sukalah Ustaz Hakim Mengajar contohnya kan eh, Kejap dia keluar kumpulan ni dia masuk kumpulan lain uh, Tak ada dia takkan berlaku begitu saya tak invite dia dalam kumpulan lain. Saya hanya invite, saya hanya add pelajar dalam kumpulan dia sahaja. Eh, pelajar takkan ada kumpulan lain. Maka dia memang kena duduk di situ. Dia tak boleh nak pergi ke kumpulan yang lain sebab dia tak ada akses ke kumpulan yang lain. Ha, eh. Ha, yang ni yang, yang Dr. Kasih terangkan tadilah. Kalau yang bersemuka, pelajar yang akan bergerak ke sana kemari. Eh, masa mula-mula kami nak buat maya dulu, inilah yang menjadi isu kami. Macam mana nak buat? I dah panggil orang yang, bi yang biasa uh, Pihak PTM dan sebagainya Dia pun tak tergambar nak buat macam mana Mula-mula saya dah buat ikut Modul, ada 6 Channel modul Fikir macam mana nak buat serabut eh. Akhirnya terfikir uh, Dr. Hasanah bagi idea uh, Dia kata uh, Pesarah yang keluar masuk Grup, pelajar biar duduk Situ, uh, sebab kita nak mengurangkan Risiko pelajar tak jumpa grup dia Pelajar keluar santai-santai pergi makan minum ke uh, tak masuk-masuk dah kita uh, kita mengurangkan isu yang tersebutlah yang akan mengganggu kecekapan pengendalian uh, akhirnya saya train pesi pesi yang akan pergi gerak uh, pelajar duduk diamlah eh, okey uh, ini berlaku uh, ini penjadualan yang sebelum kalau secara bersemuka uh, ini kumpulan satu uh, apa ni baidak dia akan melalui dia akan pergi ke mahatah pertama dulu. Eh, mahatah pertama apa benda ni ha? Kan soal wal jawab ni ha. Mazafa al tabil ams. Eh, kemudian dia pergi kedua. Eh, mahatah yang kedua. Ni lah mahatah dia. Ni mahatah dia. Ustaz dia duduk je dekat mahatah tu. Duduk je dekat checkpoint. Eh, pelajar yang pergi. Ini secara bersemuka tuan-tuan dan perempuan. Eh, tetapi secara maya. ah ha, yang sebelah kanan ni. PC yang pergi. Ustaz Azwan pergi Baidah. Kemudian Dr. Kasih pula. Lepas tu Dr. Zul. Kemudian Dr. Nazri. Rehat sekejap. Eh, kemudian Dr. Muslim. Kemudian ni Mariam. Kemudian Hakim. Kemudian Hazri. Lapan. Straight lapan. Ha. Tengoklah. Kalau ada, kalau grup uh, pasca siswa saya akan, kalau seratus orang tu, saya akan buat lapan grup. Ha, biasanya. Sebab akan saya akan kurangkan bilangan dia sebab saya nak mereka itu ada engagement semaksimum mungkin dalam ada communicationnya semaksimum mungkin dalam grup tersebut. Jadi saya kurangkan bilangan. Eh? Okey, itu yang berlaku. Ini sangat penting. Eh? Penjadualan ini sangat penting. Gila ada ni settle. InsyaAllah eh? boleh berjalan dengan lancar. <laughs> Kemudian saya kejar masa ini. Uh, panduan yang kelima ialah pelantar program. Nah, premis ni kalau secara bersemuka sebab benda ni boleh guna juga untuk bersemuka dan boleh guna juga untuk uh, secara uh, ritual ya. Eh. Okey, sekarang kita fokus kepada pelantar lah. Ya. Macam mana nak pilih pelantar? Uh, pilihan pelantar ni uh, seeloknya tuan-tuan dan perempuan pilihlah pelantar rasmi. Sebab pelantar rasmi ni dia lebih uh, kita kata disokong oleh Uh, KPM, KPT contohnya. Kalau kami pelantar rasmi kami ialah Microsoft Teams. Uh, maka kami pilih Microsoft Teams sebab dia adalah pelantar rasmi UKM. Uh, kami guna yang tu. Uh, kenapa tak Google Meet? Ada kekangan dia. Google Meet boleh 100 orang. Kalau lebih nak 200 lebih kena bayar. Karena kita nak free dan pelantar tu sudah dibayar oleh uh, pihak uh, kementerian. Uh, kenapa kita nak Bayar lagi kan, ha, maka kita ambil uh, yang boleh digunakan sesuai untuk camp ini. Uh, setakat ni empat uh, uh, camp yang secara maya memang kami buat Microsoft guna Microsoft Teams. Eh. Saya akan uh, terangkan penggunaan uh, Microsoft Teams lah. Uh, yang, yang pelantar lain tu saya tak pernah cuba lagi. Macam Webex dan sebagainya itu dia sesuai untuk seminar dan sebagainya, tapi dia tak sesuai untuk untuk camp. Eh pembentukan saluran umum. Ha, ini yang saya sebut general. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Saluran umum ni ini general. Ya. Yeah. Al-Qanatil Ammah ataupun Al-Qanatil Kabirah. Yeah. Ya. General. Kita kena uh, minta pelajar masuk ke general ni. Nanti bagaimana nak masukkan pelajar saya akan terangkan. Uh, ini kumpulan. Ha, kumpulan putih. Majmuah Bayadak, Saudak, Safra. Ini semualah ni ada enam kumpulan. Ini yang dengan sekolah rendah itu eksplorasi pengukuhan tu pildaan. Ya. Yeah. Pelajar tu kalau dia duduk di majmuah baydak, saya hanya aek dia dekat majmuah baydak saja. yang dia hanya nampak nanti jeneral dan kumpulan putih ni saja, majmuah baydak saja. Dia tak nampak majmuah orang lain. Ha maka dia tak akan terkeliru, dia tak akan tersilap masuk. Ha ya, yeah. tontonan perempuan ya, dia tak akan tersilap masuk. Ha, ini inilah rahsia kecekapan pengendalian. Ha ya, yeah. takkan suka, suka dia. Kalau seminar kita biasanya open je siapa-siapa uh, peserta dia boleh je nak dengar uh, ceramah dekat uh, nak dengar pembentangan di di mana eh di majmuah mana dia boleh je keluar masuk keluar masuk suka hati dia eh tapi untuk camp kita kena kawal ini sebab kita nak keberkesanan eh kemudian ada pembentukan saluran khas inilah eh, yang saya sebut sebagai channel group eh channel group ni kemudian penganjur mestilah dia adalah host kepada pelantar itu Uh, kalau uh, bukan maksudnya kalau saya buat dengan sekolah uh, SK Cyberjaya memanglah mereka tu penganjur juga penganjur kan tapi kami yang mengendalikan maka hostnya adalah kami saya kena guna pelantar rasmi UKM bukan pelantar mereka sebab apa sebab kita adalah owner uh, bila owner kita boleh uh, mengawal sistem itu uh, eh sistem boleh dikawal kalau kita bukan owner, um, kita guest dia, eh, tetamu, kita tak boleh nak kawal. Eh, kita tak boleh nak rekod dan sebagainya, eh. Jadi pastikan ya, eh, pelantar yang tuan-tuan dan puan-puan tu adalah pelantar rasmi eh, yang kita pilih. Okey, admin aa, ataupun pengawasan eh secara teknikal dan aduan ini aa, mesti adalah untuk pelantar program ni mesti ada admin. Ya, kena ada yang kawal ketika hari kejadian itu. Saya fokus kerja saya admin lah ketika hari, ketika hari kejadian. Kadang-kadang sampai tiga. Telefon lagi, laptop sampai dua. Itu pun kadang-kadang tak terkawal. Apa maksud tak terkawal? Satu yang yang memang saya mengajak Microsoft Team tu untuk saya pastikan. Eh, yang ni semua saya nampak ni kumpulan-kumpulan ni. Kalau dia tengah meet, kita dah nampak dah butang meet ni. Eh, pelajar ada mana saya boleh masuk je. Saya kena, saya saya memang boleh uh, boleh masuklah semua. Semua grup, saya boleh check Percara dah, dah sampai ke belum, ada ke tidak eh? Dia kena nak tahu dah ni eh? Dia orang tak keluar lagi Contohnya, ha, nanti ada mesej ustazah saya terkeluar, tolong Masukkan saya balik ha, Kadang saya bagi link, kadang saya add balik dia ha, Itu berlaku bila uh, internet kita Tak stabil, kita boleh Terkeluar dengan sendirinya eh? Medium penghantaran Bahan ataupun tugasan camp Ini kena rancang kat mana, eh? sebab dekat bahagian ni Eh yeah, dalam uh, general ni kita ada file yeah, untuk uh, untuk assignment dan sebagainya kita boleh masukkan dalam dalam inilah dalam Teams ni ataupun nak nak hantar secara email pun boleh juga kena ada group email lah untuk memudahkan ataupun kita ada group um, uh, WhatsApp ataupun Telegram eh yeah. boleh hantar di group tersebut eh. Yeah. Ha, ini medium arahan ataupun maklumat sebelum dan selepas ni uh, Gunakan medium tadi whatsapp ataupun uh, tele telegram lah Kemudian urusan upload tugasan ha, Ini pun sama ini semua tugasan admin ni Kadang-kadang eh? kadang-kadang lah kalau uh, PC ataupun yang ketua kepada modul-modul tertentu tu uh, Dia nak buat sendiri tak apa tapi kita kena uh, Kena arrange lah siapa yang kena masukkan tu supaya Uh, selesai ya eh? benda yang remeh-temeh tu selesai. Uh, inilah gambarannya. Untuk apa yang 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 di general ni yang sesuai ialah program yang uh, berkumpulan yang ramai. Contohnya majlis perasmian, ice breaking yang hanya dikendalikan oleh se Seorang ataupun dua pesi eh? Ya, kemudian semua pelajar berkumpul kat situ. Uh, itu sesuai di general. Tapi aktiviti-aktiviti yang kecil-kecil yang lain-lain tu perlu berlaku di channel group. Ya eh? sebab dia lebih berkesan. Eh? Contohnya macam tajuk-tajuk yang saya berikan tadi lah. Eh? Mesti okay. berlaku dalam grup masing-masing. Okay, pilihan pelantar ni ada banyak. Eh? Try and error. Eh? Saya tak tahu pihak sekolah macam mana. Kadang ada yang guna Google Hangout lah. Eh? Google Meet. Eh? Google Meet boleh buat tapi dia kena berasingan. Eh, dia kelebihan Teams ni. Dia, dia macam ni. Eh? Tuan-tuan dan perempuan ya. Team ni macam ni. Tim ni gambaran analoginya ialah macam kita berada di satu bangunan sekolah. Ha, eh? Kalau UKM tu satu bangunan UKM. Ha, eh. Kita ada dewan besar. General ni adalah dewan besar. Ha, dewan besar. Grup ni adalah bilik bilik kelas ataupun bilik tutorial. Ha, eh? Jadi kita nak buat kuliah, yang kuliah kita buat di general. Kalau kita nak buat tutorial, perbincangan, aktiviti, kita buat di grup yang kecil-kecil. ni -kecil. Jadi ada 6 uh, PC dia masuklah kelas dia masing-masing ni. Dia tak ganggu pun. Ha, saya sebagai admin saya boleh melihat ni keseluruhan ni saya belum lihat. Ha, jadi ada orang kawal. Eh kadang-kadang PC dia syok sangat seronok eh banyak apa ni ada respon yang baik daripada pelajar apa semua. Dia seronok orang group tu dah lajak masa. Kita kena kawal. Kita kena kawal sebab bila drag masa 5 ataupun 10 minit menyebabkan aktiviti yang seterusnya tu akan antara uh, masa juga eh kita tak mau eh kalau boleh semuanya dapat dalam bentuk yang uh, lebih kurang samalah okey uh, ini keutamaan ya eh? uh, tengok uh, ni ni saya saya, saya sebut ni kenapa pilih Microsoft Team ya yeah? sebab dia adalah eh uh, kelebihan dia dia lebih stabil berbanding dengan pelantar lain pengoperasian dia lebih mudah dan lancar Uh, nak dapat mudah dan lancar tu sama, sama jugalah eh, eh tuan-tuan dan perempuan masa kami mula nak kendalikan dulu saya pun tak tak kenal lah eh. tak pernah tak apa Microsoft Teams ni tak pernah guna pun untuk kuliah guna Meet je, Meet ni senang eh. <laughs> kan senang uh, untuk grup uh, grup uh, kelas untuk 100 orang boleh lah eh? Uh, tapi bila nak pecah-pecah grup tu nak break out room sekarang dah ada tapi masih still lagi um, ada kesukaran kesukaran lain ya tapi boleh try and err lah eh ya, tuan -tuan, ya. Uh, peserta boleh dijemput dan didaftarkan terlebih dahulu sebagai member ah uh, settle uh, pendaftaran mesti kena awal ya kalau tontonan perempuan nak nak buat camp uh, bulan 11 akan datang contohnya sekarang dah buat pendaftaran awal dah eh, pelajar dah minta dah siap account teams masing-masing ya MOE punya at, apa tu uh, nama apa N uh, nombor pentrik Pelajar at MO, MOE kan ha, Kalau kami guna siswa ha, Jadi semua tu sudah ada Akaun masing-masing eh? Peserta dibahagikan kepada channel Ataupun grup yang kecil ni Bagi tujuan pelaksanaan aktiviti okay, Pembahagian grup pun semua Sudah dilaksanakan eh? Tapi dah, dah dapatlah nama peserta Kemudian buat pembahagian grup Saya buat secara manual Tentuannya sebab saya tak buat breakout room Sebab dekat room ni dia mudah di awal tapi susah di di akhir. Saya tak nak macam tu. Saya nak saya susah awal tapi pengendalian lancar. Ha, tapi ada cara dah kaedah yang untuk memudahkan ya. Bila pelajar dah buat uh, pendaftaran awal ya kalau macam program yang berkaitan kem akademik itu uh, kami ada yuran penyertaan ya sebab dia dah sijil profesional Jadi ada yuran. Jadi saya buat satu Google form pengesahan Uh, sebagai peserta dan kemudian pelajar kena uh, kena hantar uh, apa ni uh, pembayaran yuran ke akaun uh, bendahari itu saya nak receipt tersebut di dihantar. Jadi bila dia isi Google Form tu uh, kemudian dia akan dapat uh, email notification uh, iaitu link kepada uh, Microsoft Team yang dia boleh masuk. Uh, jadi dia masuk Uh, ditekan link tu dia akan dah terus masuk dalam dalam apa ni eh dalam grup tu lah eh yang inilah masuk saya ni ini sekolah rendah eh kalau tu al mukhayyam al arabi al academy al khamis uh, jadi dia terus masuk dekat general nama dia dah ada dekat general jadi mudah kemudian sebelah saya ada senarai nama peserta uh, kumpulan kan jadi saya pergi dekat uh, ni saya klik uh, add member saya hanya masukkanlah kalau Uh, pelajar tadi ada 12 orang, 12 orang tadi sebab dia orang dah ada dekat general. Jadi kita letak uh, nombor metrik dia yang mula-mula je dia dah dah muncul dah. Eh penuh. Jadi kita senang nak klik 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 jelah. Eh mudah. Ha tu. Masa awal-awal dulu memang saya buat manual satu-satu. Eh sebab masa tu pun tak cerdik lagi. Ya, eh, lah, tapi bila dah banyak-banyak kali dah tahu dah. Tapi dengan pihak sekolah saya bagi tahu memang tak boleh buat macam tulah. Pihak sekolah masih kena buat secara manual Sebab uh, kalau uh, pelajar itu dia sama je level Tak ada masalah Tuan-tuan uh, dan perempuan boleh buat breakout room ya? Tapi uh, sebab program saya ni saya nak pastikan Pemarkahan dan sebagainya Memang saya buat secara manual Supaya saya mudah mengawal pelajar Dan saya tahu pelajar berada di mana dan uh, grup ini tetap bagi dia daripada awal camp dia sampailah dia habis camp itu dia berada dalam grup yang sama. Jadi kita untuk pemberian markah pun senang. Kawan-kawan eh? dia pun dah selesa. Okey, pengelolaan kelompok lebih mudah dilakukan di Microsoft Team lah. Ha, ni ya. Okey, perjalanan program tak terganggu. Eh? dengan permohonan pelajar peserta yang terlewat ke dia masuk ke semua tak terganggu. Eh. Dia dia masuk pun senyap, dia terkeluar pun senyap. Aa, yang yang hanya tahu nanti admin, dia bagi tahu, dia mesej ke admin, dia kata tolong saya saya terkeluar. saya akan settlekan itu. Ya, tu. Aa, saya dengan dia je. Jadi tak terganggu. Pemantauan terhadap kehadiran peserta dan sebagainya pun aa, tidak terganggu. Saya nak keluar masuk dalam grup itu, dia orang pun tak terganggu, tak ada masalah. Ya. Microsoft Teams sangat mengutamakan keselamatan dan kerahsian data pengguna. Ya. Ini yang sangat penting. Sebab bila sejil profesional, se uh, modul itu kebanyakannya uh, bahan modul itu adalah a uh, biasanya 70% adalah sama. Jadi kami tak nak orang luar, orang yang tak terlibat ataupun peserta yang untuk yang kem yang akan datang dia dah, dah dia ambil, dia dah boleh download, ambil bahan-bahan tersebut. Kami tak nak yang yang sedemikian berlaku. Jadi perlu kepada uh, apa ni pelantar yang menjagalah kerahsian tersebutnya. Okey, ini manual pengurusan tim lah. Eh, eh bahan kepada peserta. Eh. Kemudian mau turun. Kena download Microsoft Team di desktop dia eh. kalau boleh. Jangan di telefon. Tapi ada juga pelajar bila dia ada gangguan internet, dia kata boleh kat telefon je saja. Okey lah, tak apalah. Daripada you tak boleh masuk langsung, saya bagi juga. Ha, saya hantar link dia ke telefon. Maknanya dia boleh masuk lah. Ha, tapi biasanya hanya satu dua kes saja yang berlaku yang sedemikian. Eh, buka Teams lah. Ini kena create lah. Teams tu, eh, nama camp yang kita nak buat tu eh, Kena create bangunan, eh, premise yang kita nak buat ha, eh. Kemudian bagi link teams tu kepada pelajar Ini yang menggunakan grup whatsapp pun boleh juga Tapi saya kalau untuk CJ Professional Saya tak bagi kat grup whatsapp sebab Kadang-kadang pelajar ni dia tak bayar yuran Dia dapat link dia boleh masuk percuma macam tu tak boleh eh, Jadi dia saya kena bagi google form kat mereka Kena hantar saya resit dulu Uh, barulah saya uh, hantar email notification link itu kepada mereka. Uh, jadi memang eksklusif. Uh, saya tak nak gangguan orang luar dalam perjalanan camp tersebut. Eh create channel group dan masukkan pelajar dalam group secara manual di add member ataupun create room ni yang saya sebutlah pulang. Yang mana mudah pada tuan-tuan dan puan-puan tapi saya lebih suka yang manual sebab saya saya senang nak menguruskan ketika hari kejadian dan selepas hari kejadian. Okey, buat kuliah di program yang umum di general dan kemudian tutorial atau productivity di group ha, ni berlaku lah. Ah ha, ni saya tak nak tak nak sebutlah ni sebab eh, saya pasti guru-guru pun dah dah mahir ya. Team insya-Allah. Ya student ya macam mana boleh berlaku ya. Ha, ya. Ha, kalau kita hantar notis uh, uh, apa ni? notification pada email nanti pelajar dia akan klik <coughs> klik uh, untuk masuk ke teams tersebut. Uh, dia akan keluar gini pending request ni. nama-nama yeah. pelajar ni. Masa ni saya boleh semak lah. Dia dah hantar Google Form. Dia ada yuran pendaftaran tadi. Baru saya accept. Ha, jadi bukan sebab senang nak masuk lah. Kadang-kadang ha. tengok skema kan masuk. Kacau kita punya camp lah. Kita tak mau begitu berlaku. Ya. Yeah. Okay. Ha. ni pun uh, boleh. Yang bracket room ni boleh boleh dibuat. Ya. Yeah. Ha. Tapi saya tak buat. Sebab level yang berbeza. Uh, sebab kalau camp yang akademik Kami buat uh, ujian dulu eh, Di awal sebab kami nak tahu uh, Tahap pelajar Jadi pelajar yang dapat markah yang tinggi tu Kami lantik dia sebagai ketua Jadi nak buat breakout room ni uh, Bolehlah buat tapi Nak kena asingkan dululah Nama nama ketua tu Kena asingkan, kena add Asinglah, uh, yang lain boleh kita Buat sama levelnya kan nah, Boleh buat breakout room, mudah juga ya eh? last sekali eh, nak ambil dah insyaallah percubaan ataupun simulasi program ini sangat-sangat penting ya eh. kita kata apa uji lari uh, test run ni kena kena buat ya eh. uh, paling-paling uh, sehari sebelum ya eh. kalau buat program hari Sabtu hari Jumaat kena buat ya eh, kenapa kena buat sebab kita tak tahu eh, apa yang tak terjangka akan berlaku pada sistem pelantar kita dan sebagainya. Eh, masa ni pun ada kadang-kadang pelajar dia kata tak ada, tak nampak grup dia. Kadang-kadang eh, memang ada satu dua tu tak macam mana terlepas juga. Masa kita add tu tak masuk. Mula-mula eh, masuk dia keluar sendiri maka kita kena masukkan balik. Eh, ini ini akan berlaku. Jadi pelajar dah di, ter, diberi di, taklimat eh awak, awak akan berada di sini pukul berapa pukul berapa dekat general kemudian masuk ke uh, grup masing-masing ha. dia nampak tak nak grup dia dan sebagainya itu itu berlakulah eh ha. kemudian kami biasa kendalikan untuk program uh, untuk uh, siswazah dan uh, untuk pasca siswazah Prasiswazah dan pasca siswazah pelajar besar-besar Eh, kali pertama saya kendalikan untuk SK Cyberjaya, pelajar sekolah rendah. Masya Allah. Eh. Simulasi yang saya buat, simulasi uh, saya tak terjangka uh, ada satu perkara yang yang terjadi dalam program, uh, dalam simulasi tersebut yang yang menjadikan saya uh, terpaksa mencelikkan mata lah. Eh, macam mana nak buat ni? Macam nak kawal? Ya, masa saya terangkan kepada mereka saya bentang slide bagaimana uh, pengoperasian akan berlaku untuk camp tersebut pelajar 456 ni sekolah SK Cyberjaya ni dia main ikon dia main mikrofon tu dia boleh uh, mute dan unmute kan mikrofon saya dia kawal sistem itu uh, dia kawal sistem ya uh, saya boleh bercakap dua patah kata, dia tutup eh dia tu dibuka saya bercakap dua patah kata, dia tutup dibuka gitu Icon tanpa henti. Icon love lah, tepuk tangan lah macam-macam. Tanpa henti. Tuan-tuan ha. dan perempuan bayangkan lah bagaimana rasa macam disabotaj program tersebut. Mujulah itu berlaku ketika simulasi. Ketika percubaan itu. Ha, ya, Puaslah guru-guru dia melarang apa semua. Adalah tangan-tangan kecil yang gata tu buat. Sebab memang saya tak bersedia dari sudut itu walaupun saya host, saya, saya admin. Tetapi benda yang sedemikian tidak berlaku untuk pelajar uh, universiti. Kami biasa untuk pelajar universiti. Jadi ini saya kata benda yang tidak terjangka. Ha, jadi lepas tu malam tu memang saya panggil pihak PTM, saya panggil ni saya belajar macam mana saya nak kawal ni. Apa yang perlu butang mana saya nak allow kan dengan tak, yang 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 boleh dia orang ni dan tak boleh. Ha, semua tutup butang semua memang pada Alhamdulillah pada hari perasmian itu Pagi perasmian hari Sabtu tu Alhamdulillah senyap, sunyi sepi Sebab tangan-tangan kecil tu dia tak boleh Nak klik sana, nak klik sini, nak hantar ikon Semua tak boleh. Senyap, sepi Tak boleh nak hantar, nak chat ke apa Tak boleh. Ha, sebab saya dah tutup Semua dah. Tapi berlaku Pula tuan-tuan dan puan-puannya Benda lain pula yang berlaku Apa yang berlaku? Ialah Bila uh, ketua PPD, sepang dengan uh, Dengan Tuan Guru Besar Masuk dengan uh, account Dengan email peribadi Bukan email MOE ah, Bila mereka masuk Dengan email peribadi Mereka adalah orang luar Mereka bukan member ah, eh, Mereka adalah orang luar Jadi Saya dah mute kan semua lah Tak boleh bercakap dengan orang lain Melainkan uh, sepatutnya Tenggu besar, eh, perasmi Gitu je lah Uh, jadi agak berlaku huru-hara sikit lah pagi tu. Ya, akhirnya uh, saya kata Tuan Guru Besar ada tak? Dia angkat tangan. Dia angkat tangan saya pergi dekat email dia hilang. Ya, sama juga dengan ketua PPD pun begitu. Saya kata mohon eh, kedua-duanya keluar balik dan masuk dengan email uh, apa ni akaun MOE. Ya, barulah uh, mereka boleh bercakap. Uh, jadi ini di antara jangka jangkaan awalnya yang kita tak terjangka lah eh. Okey. Ini boleh diselesaikan ketika simulasi program ni. Okey. Uh, 6P ni tuan-tuan dan puan-puan boleh digunakan untuk macam-macam aktiviti -macam, uh, yang berbentuk berkumpulan lah. Yeah. Panduan ni untuk kelancaran pengendalian program. Yeah. Kerja berpasukan secara panduan untuk kerja secara berpasukan. Yeah. Sesuai diaplikasikan untuk program yang uh, ramai yeah. ataupun secara berkumpulan. Sesuai untuk program bersemuka ataupun virtual. Yeah. Boleh buat. Okey. Um, uh, macam mana terhasilnya 6P ni sebenarnya paling uh, sebenarnya terhasil daripada pengalaman kami lah. Eh. Pengalaman kami sebagai jawatan kuasa, persilitator dan urus dia dalam mengendalikan kem Basara sejak 2015. Ya setiap kali kem itu <coughs> akan ada penambahbaikan berlaku. Sebab itu pastikan setiap kali kem mesti ada uh, borang keberkesanan, instrumen keberkesanan program mesti dibuat. Eh? sekarang ni senang eh, melalui Google Form sahaja. Jadi kita terus boleh jana eh, apa komen pelajar dan sebagainya. Dan tengok komen tu hati kena kebal, hati kena kuat. Macam-macam. Eh? Eh? Saya kadang-kadang komen komen yang kalau sekolah rendah, saya kisah sangat komen dengan saya kisah. Yang daripada pelajar master dan PhD. Macam-macam dia sebut. Eh? Dia kata, Oh, buat camp sampai tiga hari, empat hari. Tak tahu ke kami ni kerja, komitmen kerja banyak dia kata. Eh saya kata dia tahu kerja dia je. Tahu kerja kita dia tak tahu kan. <laughs> ah, itu biasalah hati kena kebal ni. tuan tahu perempuan. Ah, okay kita ni nak deliver ilmu pada dia orang eh. Kemahiran tu. Eh, yang yang baik, yang positif Alhamdulillah dia akan dapat. Okay. Ah, ni ada empat program yang kita dah laksanakan secara maya dah. Alhamdulillah berjaya, berkesan. Uh, ah. eh dan saya uh, saya lihat bila 6p ini digunakan sama ada secara fizikal ataupun secara virtual saya nampak uh, tahap kesesuaian dan keberkesanan program tu lebih kurang aja. Uh, bahkan untuk virtual nampak lagi tinggi ni ha uh, yang biru ni kat belakang ni kan nampak lebih tinggi ha uh, ya yeah. jadi sesuai okey uh, yang yang tu okey Uh, ini di antara komen ataupun uh, apa ya? penghargaan lah daripada komuniti. Dia kata PPD Sepang merakamkan setiap Terima kasih kepada pihak UKM, ya, serta barisan uh, pensyarah, ya, serta guru-guru. Semoga hubungan yang ni dapat diteruskan. Program ini dapat pujian daripada ketua PPD Sepang, ya, pihak pentadbir dan sebagainya. Tahniah, ya, atas kerja uh, keras dan sebagainya. Inilah ya, ibu bapa pun sebenarnya bila kita buat secara virtual ni kalau untuk pelajar ajar 1, 2, 3 ataupun 4, 5, 6 ni mak ayah dia duduk kat tepi dia pun dapat sekali. Ha, itulah berkatnya kita katakan buat secara virtual. Kalau buat secara semuka mana boleh mak ayah duduk sekali kan. Okay. Okay. Itu sahaja. Okay. Wallahualam. Uh, terima kasih diucapkan kepada yang membahaya uh, Dr. Suhaila atas uh, pembentangan beliau sebentar tadi yang panjang lebar yang saya rasa uh, banyak uh, hari ini rakan-rakan guru berperuntuk mendapat input-input uh, uh, yang sangat bermanfaat uh, berkaitan dengan uh, pengurusan uh, pengendalian kem bahasa Arab secara virtual berdasarkan uh, model EEC dan uh, NAPI. Uh, jadi uh, saya mewakili pihak penganjur sekali lagi uh, mengucapkan uh, setinggi penghargaan dan terima kasih kepada Profesor Manu Dr. Kasih uh, dan uh, Dr. Suhaila atas perkongsian uh, pada hari ini dan rasanya uh, masih tak cukup lagi ruang masa Uh, untuk kita melihat uh, lagi uh, sekiranya kalau boleh secara simulasi uh, berkaitan dengan uh, pelaksanaan kem uh, ni mungkin mungkin uh, di masa-masa uh, akan datang kita akan berkolaborasi lagi uh, jabatan Pendidikan Kedah uh, jabatan perikanan uh, daerah Kubang Pasu uh, akan meneruskan lagi siri-siri uh, uh, perkongsian amalan terbaik ini perkongsian uh, Uh, secara kolaborasi lah, uh, Dengan Jabatan dan PPD Berkaitan dengan pelaksanaan Kem Bahasa Arab Secara virtual yang saya rasa Sangat uh, menarik uh, Dan uh, sangat uh, Membantu ke arah peningkatan Ataupun penguasaan uh, Bahasa Arab uh, Di kalangan uh, pelajar Terutamanya berkaitan dengan usul-usul uh, Fun uh, Yang uh, saya rasa Sangat-sangat uh, uh, menarik Minat uh, pelajar uh, Diikuti dengan uh, saya lihat Uh, banyak uh, penjimatan, beberapa aspek dari sudut kos, dari sudut uh, tentunya yang sangat uh, kita sedia sediakmalum lah. Uh, kadang-kadang uh, pengurusan masa, uh, pengurusan uh, tenaga, berkaitan dengan perbelanjaan yang yang sangat kadang-kadang uh, itu uh, terhad, semua uh, semuanya sumber yang agak terhad. Jadi terima kasih sekali kepada Tuan Haji Mahathir yang sudi uh, bertamu pada pagi ini. Uh, terima kasih uh, kepada kedua ahli panel kita uh, dan uh, saya lihat uh, daripada ruangan chatting uh, banyak input-input yang guru, guru kita dapat uh, yang telah dikongsi oleh ahli uh, panel kita pada hari ini dan uh, saya rasa tidak ada soalan lainlah uh, yang nak diajukan kepada kedua ahli panel. Uh, dan mungkin uh, selepas ni kita uh, berkongsi di sudut simulasi dan saya rasa 2 jam ni masa yang yang agak terhad uh, untuk dikongsi tetapi guru, -guru uh, saya yakin dan percaya Google telah melihat uh, bagaimana proses yang disebut oleh uh, doktor dan prof tadi uh, pasca di sudut pengurusan uh, pengendalian kem uh, pro dan uh, fasa pelaksanaan Uh, camp. Uh, jadi uh, ada cabaran-cabaran yang perlu dilalui dan saya melihat uh, nantijahnya sangat baik uh, ke arah peningkatan uh, dan menarik minat uh, pelajar untuk mengikuti uh, camp uh, bahasa Arab. Uh, sebagai makluman uh, kedua-dua panel uh, kita di peringkat jabatan uh, telah uh, melaksanakan uh, ada siri-siri kemahan uh, camp uh, bahasa Arab melibatkan IPG IPG secara kolaborasi juga sebelum ini tetapi secara bersemuka secara bersemuka dan kita tidak pernah lagi melaksanakan kem-kem secara maya ataupun secara virtual yang seperti mana yang dilaksanakan oleh Universiti Kebangsaan Malaysia. Jadi terima kasih Tahniah sekali lagi kepada Prof dan Doktor. Mudah-mudahan teruskan kecemerlangan Teruskan dengan siri-siri kreativiti -siri, uh, ino uh, dan uh, inovasi. Mudah-mudahan ada lagi uh, kolaborasi uh, perkongsian amat terbaik dengan uh, kami di jabatan. InsyaAllah kita akan bertemu lagi selepas ini. Prof dan doktor perkongsian yang sangat hebat uh, pada hari ini. Dan tentunya rakan-rakan guru mendapat idea-idea uh, uh, untuk melaksanakan kem-kem Uh, secara maya di peringkat uh, sekolah-sekolah masing-masing Jadi terima kasih sekali lagi kepada Rakan-rakan uh, uh, kru saya di belakang tabir uh, Yang uh, terlibat secara langsung ataupun tidak langsung uh, Dalam menjayakan uh, siri webinar uh, kita pada pagi ini Dan insyaAllah mudah-mudahan kita bertemu lagi Di lain uh, ruang dan masa Mudah-mudahan uh, dengan usaha-usaha yang ada sebegini dapat meningkatkan lagi pencapaian kita, pencapaian bahasa Arab khususnya di peringkat Malaysia Amnya khususnya di peringkat negeri Kedah dan di daerah Kubang Pasu. Jadi aku lu kau lihat li walakum liwalakum. Nasehulillah azza wa jal. Ayyuzina khair al jaza. Wa ayyajalana. Kala mukaddamnahu li talamizina fi mizani. حسناتنا حفظنا الله جميعا وأدام علينا نعمة البصيرة نسأل الله أن يعلمنا ما ينفعنا وينفعنا بما علمنا ويزيدنا علما بارك الله فيكم وفقكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركاته و عليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته